life. Our world has been progressing at an extraordinary pace. But at what cost? Inequalities persist in our societies. Inequities widen. Carbon emissions keep rising. Raising temperatures, risking our homes and livelihoods. Wouldn't it be amazing if we can go back to zero? A world where people and planet can find a balance, with plenty of opportunities and resources. And everyone can thrive. Where the total carbon we emit is naturally offset by the environment. A world that's worth leaving the children. We believe it's possible. We've always worked towards advancing Asia. Now, we are stepping up our responsibility. We are moving towards a net zero carbon position. By changing the way we live. As individuals. As a company. As residents of this planet. So together, we can play our part in easing our impact on this world. This is our promise. It begins with me. And me. And me. And me. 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 Axiata is advancing to zero. Our commitment to sustainability, it begins with us. Oh, nice. Learning outdoors, I see. That's thanks to our Celcom engineer, who's working hard as we speak. Yep, we're ready, with better, faster, and more stable connections so you can experience so much more. Like more boardroom meetings without the hills. Yes. And more mind-blowing experiments. From here to there. We all my classmates. Oh, of course. You say more just for me? And me? Me? Yeah, me? yeah. Whoa, all of you. More selfies. More lo-fi chill beats. More movie streaming parties. Yes. Yeah. Okay. Sure. Yes. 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 What more do you want? No, that's all for now. Thank you. Oh. We don't inherit the Earth. We're just caretakers. It's not like there's a planet B to go to. My name is Tina Saleh. I'm the head of sustainability at Celcom Axiata. When we visited Langkawi Island, everything was pristine and beautiful and very scenic. And then through the years, I noticed just rubbish being left in the middle of nowhere. That was the moment for me when I realized that we need to do something about it. We have 2 children. They enjoy nature like I do. It made me feel like if I don't do my bit to make the situation better now, that they're going to inherit a much worse, much more polluted planet. To stop using single-use plastic as much as possible. That was the first step. And then if we were going to buy something, then we'll bring our own Tupperware with us. I don't use their plastic takeaway cups anyway. I bring my own. One is made of wheat and one is made of rice husk. When we don't find vegetables in the supermarket, we don't panic, especially during the MCO, because we grow our own aquaponic vegetables.
And you can grow it anywhere. Even if you don't have a garden, you can grow it on your balcony. You can start small that way. If we don't do something soon to reduce the increase in temperature, it's going to radically change the entire ecosystem. So yes, let's say we're at a tipping point. It's very easy to sort of say, oh, I'm just one person, what can I do? But if each person did something, it's a gigantic footprint. We all did it together. So I'm hopeful that this will happen not just in Celcom or among telcos, but in all other industries and in all walks of life. Be a more ethical consumer. Whether you buy something or you use a service, try to make decisions ethically. I would like to see our forests intact. I would like to see a ban on single-use plastics. And I want to see more solar or renewable energy utilization. I mean, we live in a tropical country. It's not difficult. It begins with me. It's a beautiful country. We just need to take care of it. Axiata is advancing to zero, a commitment to become a net zero carbon company in all the markets we operate. This is an important milestone in our sustainability journey, which we have embarked on long before, through initiatives that serve our purpose of advancing Asia. For more than a decade, we have championed digital innovation and technology through targeted programs and business decisions that have uplifted communities across our regional footprint. Some of our earlier digital inclusion initiatives have transformed agricultural and fishery practices through digital solutions, such as Dialog's Govi Mithru in Sri Lanka and Excel's Laut Nusantara in Indonesia. These are just several examples of what we have contributed in our ESG efforts through the years. We have made leaps in our social programs, bringing digital solutions and opportunities for education to underserved communities. We've constantly worked to reduce the number of unbanked individuals across developing countries. We've established well-endowed digital innovation funds to empower SMEs, where we work with local strategic partners to identify, fund, and coach local startups with high growth potential. When it comes to governance, we have strengthened our organization through frameworks and mechanisms that instill a sense of trust and transparency, both among our people and for our stakeholders, our customers, communities, and investors. At Axiata, we drive responsible governance, ensuring data protection and privacy, strengthening cybersecurity, and living uncompromising integrity. With respect to the environment, we aspire to reduce the impact of technological advancements to mitigate climate risks across the region. And we commit to greener operations that support our digital services and network expansions. These expansions include newer towers, which use less and stronger material, including steel and bamboo infrastructure, greater use of renewable energy, such as solar and wind turbines where possible, and incorporating energy efficiency measures throughout the organization. We have long embarked on our commitment to sustainability, but in light of the complexities and rising challenges, such as the climate crisis and the continuously evolving world, our journey cannot end here. It is in some ways just the beginning. Now more than ever, we must go beyond the efforts we have already made. Advancing to zero is all about driving this change. Advancing to zero, it begins with us.
Hello guys, it's me, Uncle Nur Idal. And today, I've got a juicy announcement for you. Come close, come close. Closer, closer. Close, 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 close. Too close, too close. That's better. It's Cellcom Max. Ah, you see? I knew you never heard of it. Don't worry, let Uncle tell you all about it. Cellcom Max is where home and mobile plans come together in one bill. And why am I sharing this with you? Aha, because Uncle Noridal knows it's important to stay connected to the things you love most, like learning for your kids, for work, and even play. Haha, yeah! But you want to know the best part? You don't need all this extra nonsense. It's all in one bill. But even better, if you sign up, you can get 21 ringgit a month lifetime savings, free 6 months entertainment, and free Cellcom Mesh Wi-Fi. You can also enjoy max savings on a brand new Sharp Android TV and save on a Microsoft Surface LTE. So, you see, Uncle Noridal knows it all. And my kids say that I'm not hip. But I know what you guys think. I'm lit. Cellcom Max, where home and mobile plans come together in one bill. So, what are you waiting for? Ah, hello guys, it's me, Uncle Nur Idal. And today, I've got a juicy announcement for you. Come close, come close. Closer, closer. Close, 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 close. Too close, too close. That's better. It's Cellcom Max. Ah, you see? I knew you never heard of it. Don't worry, let Uncle tell you all about it. Cellcom Max is where home and mobile plans come together in one bill. And why am I sharing this with you? Aha, because Uncle Noridal knows it's important to stay connected to the things you love most, like learning for your kids, for work, and even play. Haha, yeah! But you want to know the best part? You don't need all this extra nonsense. It's all in one bill. But even better, if you sign up, you can get 21 ringgit a month lifetime savings, free 6 months entertainment, and free Cellcom Mesh Wi-Fi. You can also enjoy max savings on a brand new Sharp Android TV and save on a Microsoft Surface LTE. So, you see, Uncle Noridal knows it all. And my kids say that I'm not hip. But I know what you guys think. I'm lit. Cellcom Max, where home and mobile plans come together in one bill. So, what are you waiting for?
Mula. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi dan selamat datang ke Selcom yang Digital Innovation Program CYDIP 2021. Diucapkan kepada semua peserta webinar pada pagi ini. Dan juga saya Hanani Hassan daripada UiTM yang bertindak sebagai pengacara majlis pada pagi ini mewakili MTDI UiTM. Dan juga saya dan diucapkan juga selamat datang kepada dua diucapkan juga selamat datang kepada moderator dan juga penceramah kita iaitu PM Dr. Samsun Nur Azlan dan juga TS Nur Ziratul Hamimah selaku penceramah pada pagi ini. Jadi topik pada pagi ini sangat menarik ya, iaitu topiknya adalah bermain dan belajar bersama, gamifikasi 101, play together, learn together, gamifications 101. Okay, pada pagi ini kita akan adakan sesi bersama moderator dan penceramah. Kemudian kita akan adakan sesi bersama wakil Selcom pada pukul 9.30 pagi, lebih kurang pukul 9.30 pagi. Dan seterusnya kita akan meneruskan ceramah kita pada hari ini sehingga tamat. Di samping itu juga jangan lupa kita akan ada kuis di antara ceramah kita tu nanti. Dan hadiah-hadiahnya saya dapat informasi daripada Dr. Syamsul sendiri, hadiahnya menarik nanti. So mohon warga pendidik, cikgu-cikgu semua bersama-sama dengan kami sehingga tamat rancangan ataupun program kita pagi ini. Seterusnya tanpa melengahkan masa, saya menjemput moderator kita yang tidak asing lagi, PM Dr. Syamsul Azlan, untuk memulakan sesi pada pagi ini. Dipersilakan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Puan Hanani di atas ucapan aluan-aluan. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Selamat pagi. Arigatou gozaimasu. Untuk mereka yang daripada Jepun lah kan. So untuk yang mereka di Semenanjung Malaysia, di Malaysia ni, Assalamualaikum, selamat pagi. Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang baik-baik sahaja insya-Allah. Dan bertemu kita sekali lagi di dalam webinar guru siri yang keempat, tuan-tuan dan puan-puan. Dah 4 siri dah sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan bersama-sama dengan saya, alhamdulillah. Dan bagi memberkati majlis kita pada pagi ini, alright, insya-Allah, bagi mereka yang beragama Islam, kita akan mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Bagi mereka yang bukan beragama Islam, mungkin kita boleh bertafakur sebentar untuk memberikan laluan dan juga ketenangan sedikit pada pagi ini. Kita mulakan dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan. Semoga semua peserta yang berada di dalam YouTube berada dalam keadaan sihat walafiat, dijaga kesejahteraannya, dijaga kesehatannya, dan mudah-mudahan juga kesihatan ini bukan untuk diri kita sahaja tetapi untuk diri keluarga kita, rakan-rakan kita, dan hendaklah kita sentiasa mematuhi SOP agar wabak COVID ni dapat berlalu pergilah insya-Allah. Itulah doa kita hari-hari tuan-tuan dan puan-puan. Setiap hari kita mendoakan agar wabak COVID ini berangsur pulih seperti sedia kala. Pergilah jauh daripada kita supaya kita dapat dapat merasik kehidupan seperti biasa. Dan bagi peserta yang setia bersama kami sejak tahun lepas, bagi peserta yang setia bersama kami daripada siri yang pertama,
siri kedua, siri ketiga dan hari ini siri yang keempat. Dan teruskan sokongan anda, tingkatkan lagi jumlah viewer kita pada hari ini, alright, kerana kita tinggal lagi 2 sahaja webinar. Hari ini webinar yang keempat, kita ada satu lagi webinar yang kelima, 2 lagi webinar tuan-tuan dan puan-puan. Tingkatkan viewer kita pada hari ini supaya kita dapat memanfaatkan ilmu yang kita belajar pada hari ini, dan konten pada hari ini khas untuk anda tuan-tuan dan puan-puan. Dan untuk makluman semua, program ini dianjurkan oleh Pusat Jaringan Komuniti ICANN UITM bersama Selcom. Ini adalah wilayah Selcom sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Dan tuan-tuan dan puan-puan, saya nak nyanyi sedikit bait lah. Wujudmu di sini di tanah anak merdeka. Bagai obor ilmu memayungi putra-putrinya. Kerana apa? Kerana hari ini adalah ulang tahun UITM ke-65 UITM. Jadi kita berbangga kerana kita punya sebuah institusi yang agak orang kata apa? Yang agak tua dan juga yang agak hebat juga namanya, yang mana 65 tahun UITM. Dan hari ini tuan-tuan dan puan-puan, Selcom dan UITM membawakan anda konten-konten yang menarik insya-Allah supaya kita dapat memanfaatkan konten ini. Dan seperti biasa, dah 4 webinar ya. Saya yakin tuan-tuan dan puan-puan kenal saya. Saya Profesor Madya TS Dr. Samsul yang daripada Mereka Talent Digital Innovation UITM Shah Alam, bertindak sebagai moderator, bukan untuk sesi ini sahaja, untuk sesi-sesi sebelumnya. So, dan saya bawakan tuan-tuan dan puan-puan melihat kepada tajuk belajar dan bermain melalui kaedah gamifikasi. Jadi ini sesuatu perkara yang agak menarik, dan kerana apa yang kita nak bawa pada hari ini adalah bukanlah gamifikasi yang biasa-biasa, kan? Gamifikasi yang sedikit berbeza, dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan, bagi mereka yang kekal bersama-sama dengan kami, saya janjikan pada tuan-tuan dan puan-puan webinar yang lepas, hadiah daripada Selcom, yes Selcom, hadiah daripada MTDI, yes MTDI, hadiah daripada saya juga akan saya berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berjaya memperoleh markah tertinggi dalam sesi kuis itu nanti. Lagi ramai yang sertai kami, lagi bagus, kerana persaingan sihat perlu berlaku, kerana hadiahnya adalah koleksi peribadi saya. Dan pada hari ini insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kita bawakan penceramah hebat orangnya. So saya bila baca biodata ni saya kagum lah ya. Kerana apa? Kerana beliau merupakan seorang graduan Master of Science in Intelligent System daripada University of Sussex UK, dan pendedahan terhadap interactive learning environment yang merangkumi kepintaran buatan ataupun artificial intelligence dalam pembelajaran dan juga pengajaran, dan ketika pengajian sarjana sudah mula memupuk minat dalam kajian yang lebih cenderung kepada teknologi dalam pendidikan. Ini bukan biasa-biasa tuan-tuan dan puan. Ini agak luar biasa. Dan kini merupakan pensyarah kanan di Pusat Pengajian Sistem Maklumat dan Pengkhususan dalam Sistem Pintar, turut aktif dalam bidang pendidikan termasuk aplikasi kepintaran buatan di dalam pengajaran dan juga pembelajaran. Jadi hari ini kita bawa orang yang tepat untuk membincangkan elemen belajar dan juga bermain pada masa yang sama juga gamifikasi. Assalamualaikum Puan Z, apa khabar? Baik, Alhamdulillah Doktor. Ya Allah, hai. Dia Malu baik pula kan? bagi Dia aku kalau tadi kan. senyum tu dia baik lah insya-Allah kan. Jadi terima Alhamdulillah. kasih Puan Ziatul sebab bersama-sama dengan kita pada hari ini. Tapi sebelum saya nak bawa Puan Ziatul lihat kepada ataupun memberikan ulasan beliau ataupun orang kata apa, perkongsian beliau berkaitan dengan perkara ini, saya saja nak bawa tuan-tuan melihat kepada peranan teknologi dalam pendidikan. Sebab kita yakin bahawa pedagogi sahaja betul perkara yang perlu kita kuasai, dan ini merupakan perkara yang telah pun kita highlight pada webinar yang pertama. Dan pada masa yang sama juga kecekapan kita mengendalikan teknologi juga perlu diambil kira. Kerana pada saya, teknologi bukanlah teknologi semata-mata ataupun kita menggunakan teknologi hanya untuk memastikan ianya mendatangkan keseronokan, tetapi pada masa yang sama juga bagaimana teknologi itu boleh meningkatkan keupayaan pelajar-pelajar kita dan juga memupuk minat mereka untuk belajar. Jadi perlu ada elemen bermain, perlu ada elemen untuk belajar, tapi bagaimana teknologi ini disesuaikan
dengan perkara tersebut. Ini yang menjadi titik tolak ataupun persoalannya. Dan bagaimana teknologi boleh memperkayakan lagi kandungan dalam pengajaran dan juga memberikan kesan yang baik terhadap penilaian. Jadi hari ini tuan-tuan dan puan-puan, secara keseluruhannya konteks pengajaran kita pada hari ini bukan sahaja tertakluk kepada orang kata apa, the teaching presence ataupun the cognitive presence, tetapi hari ini kita memerlukan social presence yang mana dalam era virtual hari ini kita mungkin kehilangan elemen itu, kehilangan elemen social presence. Kan, jadi apa yang kita nak bawa pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan, untuk membawa kembali elemen social presence itu supaya pelajar-pelajar boleh berinteraksi, boleh bersosial dan juga pada masa yang sama juga elemen scaffolding itu juga boleh dilakukan di dalam aktiviti pengajaran dan juga pembelajaran. Jadi inilah yang menjadikan saya dan juga Puan Z memikirkan bahawa apakah sebenarnya teknologi yang boleh membenarkan kita mengadakan perkara tersebut. Jadi ini merupakan cabaran yang besar bagi semua guru-guru. Secara idealisnya, memang kita nak pelajar-pelajar kita seronok. Tapi persoalannya, adakah pemilihan teknologi yang kita pilih itu benar-benar mendatangkan keseronokan kepada pelajar-pelajar ataupun mendatangkan sesuatu yang tidak baik kesannya kepada pelajar-pelajar. Jadi, alhamdulillah kepada semua guru-guru yang berada di dalam webinar ataupun yang berada di YouTube, saya ucapkan ribuan terima kasih. Keep going and continuously sokong kami kerana hari ini saya bawa Puan Nurziatul dan saya tak nak lengahkan masa. Puan Nurziatul, the stage is yours. Silakan. Terima kasih. Alhamdulillah, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pagi ni tajuk kita sesuatu yang menyeronokkan lah, game. Saya sendiri suka main game. Dr. Syamsul macam mana? Suka main Saya game? suka main game. Puan Z boleh Kalau kuatkan suara tak? Mungkin pagi ni saya terlalu bersemangat sebab baru bukanlah nak kata menyanyi, tak menyanyi lah juga tadi. Saya rasa saya hanya membacakan lirik saja, tapi ada yang kata saya tengah menyanyi. Saya tak menyanyi sebenarnya. So mungkin Puan Z boleh kuatkan sikit suara supaya dapat didengar oleh rakan-rakan kita di luar sana lah, insyaAllah. So macam mana suara saya sekarang? Okey, kuat sikit? Okay, much better. Yes, much better. Yeah. Okay, so game. So saya sendiri suka main game. Antara kadang-kadang in between classes tu, macam contohnya kalau saya ada kelas dari pagi sampai tengah hari tu, memang antara break tu game lah juga. Kadang-kadang boleh tengok, lepas tu kadang-kadang malu bila orang tengok kita punya iPhone tu, macam-macam ada dekat situ. Baik, dari segi game, memang dalam research sendiri ada banyak kajian melihat kepada kenapa manusia suka bermain kan. Why people motivates to play games. Ada banyak sebab lah. So antaranya yang macam Dr. Samsul ulas sekejap lagi adalah social presence, social needs. Jadinya kita cuba lihat dulu pagi ni first sebelum saya mulakan dengan yang lain tu, kita tengok dulu setting dia dulu. Okay, sekejap saya share saya punya konten ya. Okay. Sekejap ya. Okay, saya rasa semua jelas boleh nampak saya punya screen. Boleh nampak Doktor the slides, okay. Alright. So saya daripada Fakulti of Computer and Mathematical Sciences, Fakulti Sains Komputer dan Matematik. So kalau Dr. Samsul sebut tadi ulang tahun UiTM tadi, so fakulti saya ni antara fakulti yang agak tak naklah guna tua tu kot. Fakulti yang agak ni jugalah, dominan jugalah dalam UiTM, agak lama jugalah kejutannya. Okay, sebelum kita mula, saya nak mula dengan sesi menti dulu. Kita nak dapatkan feedback daripada para peserta pagi ni untuk kita set the tone dulu, set the scene. So sekarang ni kita boleh ke menti.com. So sekejap ya.
Okay, kalau tuan-tuan perempuan boleh terus ke menti.com dan masukkan kod ni 36132672. Soalan pertama agak mudah. Okay. Kongsikan permainan kegemaran anda. Itu sahaja. Apa-apa game pun boleh. Offline, online, digital, tak digital pun boleh. So, cuba kongsikan pagi ni apa permainan kegemaran. Okay. Yang kita suka lah. Macam saya sendiri ada beberapa permainan online yang saya suka dan juga board games. Boleh masuk tak Dr. Syam? Saya rasa voting is close sekejap . Okay. Right. 36132672. Saya sedang cuba masuk sekarang ni. 36 13. 13. Alright. Okay, dah ada dah tu. 2672. Alright. Kalau So tak dekat sebenarnya Mentimeter ni sebenarnya antara orang kata apa sekarang ni dah jadi perhatian juga kan, sebab aplikasinya menarik. Okey, kongsikan permainan kegemaran anda. Alright. Nampaknya banyak kebanyakan. tu. Memang Mobile Legend ni memang legend lah. Homescapes, kebanyakannya Cityville. Board game Saidina, ya itu pun favourite juga, ataupun mungkin ada yang suka Monopoly. Okey, congkak tu doktor. Macam mana? Ingat lagi macam mana main congkak? Oh ingat, I ada papan congkak kat rumah. And then we always play. Kami selalu main congkak kat rumah. So it's a traditional apa orang kata apa, a game kan yang sesuai untuk dia ada untuk berada di rumah lah sebenarnya. Dan dia juga sebenarnya macam mana tu? Apa macam doktor sendiri main congkak dengan anak, apa lagi selain pada keseronokan main congkak tu, bunyi tu? Bunyi dia, lepas tu penipuan lah, penipuan berterusan. Bom sana, bom sini. Penipuan berterusan. So maksudnya kita pandai lah nak mengelak kan, nak cheat dia kan. Tapi tu seronok jugalah. So seronok. Benda tu yang sebab bermain ni sebenarnya saya rasa apa orang kata apa sifat nakal yang kadang-kadang tu memang sebenarnya elemen-elemen bermain sebenarnya. So seronok juga. Kan, dan mereka belajar. Betul, kreativiti kita tak kata macam nakal tu. Nakal tu menambah, mungkinlah ada jugalah yang mungkin tahap yang kata pernah lah kalau dulu masa saya kecil-kecil dulu dengan adik-adik yang ni kan, mungkin orang kata tahap kenakalan tu sampai berhenti tu bermain. Gaduh sekejap sebab nak menang. Competitiveness. Kalau kita tengok dekat sini contohnya PUBG, okay. Contoh PUBG, Mobile Legend, Cityville. Okay, kebanyakan yang kita tengok dekat sini mungkin online games. Tapi kalau kita lihat juga dari segi macam contoh tadi Mobile Legends, PUBG, Cityville tu dia bukannya elemen, this is online games yang ada elemen collaboration, dia perlu ada teamwork, walaupun kita tak kenal pun sebenarnya player tu, entah siapa-siapa dah, tapi kiranya nak menang punya pasal, okay kita team lah. Kita team, okay. So dan ada juga games yang berbentuk high level macam Sudoku daripada, dia ada banyak level intermediate beginner, antara itu pun wajib ada lah. Saya rasa kalau dalam food saya memang ada kadang-kadang just to kill the time kan. Dan kita ada Plants vs Zombie yang ini, doktor pernah main? Puan Hanani ke pernah main? Plant vs Zombie ni memang saya main. Memang saya main. Seronok juga kan. Sebab ada elemen-elemen apa kata apa yang menakutkan kat situ kan. Jadi seronok sebab game ni kadang-kadang elemen-elemen tertentu tu dia create our emotion in a different way kan. Alright. Betul. So kat sini saya nampak congkak yang ni, yang Candy Crush ada banyak kali juga word game. Okay. Kita cuba brick game, yes. Okay, pingpong agak ni jarang ni. Golf, okay. Saya tak main golf. Minesweeper walaupun dia agak macam lama tapi itu pun antara favorite game juga. Nak makcik ular, okay, apa-apa aja, main basikal macam, okay. So dari segi apabila kita dah berubah kepada PDPR, kepada ODL, kadang-kadang kadang kita sendiri, macam saya sendiri pun kadang apalah masalah, saya ada 3 orang lah kat rumah ni. Kadang-kadang game tu macam sesuatu yang boleh kata kalau 24 jam tu saya rasa ada masanya sambil
makan tu buka podcast yang bukan podcast apa tau, podcast macam mana nak menyelesaikan certain level dalam game yang dia main tu. Dia kira macam cheat lah. Dia kira macam apa? Macam cheat, macam tips kind of things lah kan. So, ya betul. So, kadang-kadang they want try to win the games but cari juga jalan macam nak menang lah kan. Baik. Ya. Memang betul. Tapi itu memerlukan satu level lagi kalau dalam pembelajaran adalah satu benda yang which is kalau dalam macam kita ni peringkat universiti PLO yang terlibat tu autonomous learning. Dia terpaksa cari jalan sebab dia nak menang. Dia nak Correct. dapatkan juga. Okay. Dan Alhamdulillah saya rasa peserta-peserta kita memang bagus hari ni. Memang semuanya gamer. Kita boleh Oh, tengok. Minecraft tu memang something yang menarik ada yang pilih Minecraft tu. So dan saya lihat sebenarnya game ni pun dia ada pelbagai orang kata apa attributes yang tertentu kan. Jadi somehow or other it is kalau kita ambil daripada perspektif yang baik lah kan. It's actually is a mental training jugalah because of you have to think on to solve the problems kan. Jadi kalau kita ambil daripada perspektif baik, ya betul. Tapi somehow rather gaming ini juga boleh mendatangkan perkara yang kurang baik kan, seperti addicted dan juga we will spend a lot of time to make sure that we can win the game kan. Jadi bagaimana di dalam pendidikan ni Puan Zee? Okay. Alright. Tengok soalan seterusnya. Kita nak tap kepada pendidikan, kita tengok okay, betul ada positif ada negatif. Tapi sekarang kita nak tengok macam tadi main congkak. Doktor kata ada sikit nakal dan sebagainya. Cuba kongsikan satu lagi soalan sebelum kita teruskan. Perasaan. Describe how do you feel when you're playing the games. Maknanya bila kita main game tu apa perasaan kita? Cuba tengok. Boleh jadi positif, boleh jadi negatif. Cuba kongsikan apa perasaan yang biasanya. Ada yang kata thrill ke mungkin, ada yang excited ke ataupun ada yang geram dia 3 kali cuba tak dapat-dapat juga ke kan. Seronok, okey. Kalau geng yang main Plant and Zombie tu memang rasa apa seram lah. Rasa macam makin lama dia makin hampir kan. Tapi geram boleh juga kan. Dan mungkin kita dah repeat 2-3 kali tak menang-menang, geram tu ada. Betul. Teruja, menarik. Okay. Seronok teruja, anxious. Okay. Stress. itu stres tu mungkin dia main game yang bersifat teknikal ataupun game yang orang kata kadang-kadang game yang berbentuk RPG ni, role play games ni memang stres lah. Kan? Betul. Alright. Play games, okay. Fresh tak boleh next level. Ya, yeah, itu memang macam Sudoku. Saya ada, sekejap lagi saya mungkin ada yang biasa, nanti kejap lagi saya ada satu gambar game yang saya suka juga. Yang itu game tu memang orang kata mungkin yang tadi kita ada peserta daripada Jepun kan? Betul. Game tu yes, originally daripada Jepun, tapi dia sometimes dia kita rasa macam a bit silly certain games tu, but they become like that to trigger some emotion. Ada yang kita nak tengok certain behavior yang dia nak tap daripada game tersebut. Sama juga nanti bila kita nak guna dalam pendidikan, kita ada certain target ataupun certain goal yang kita nak capai dan kita gunakan gamifikasi. Sebab tu nanti sebelum kita mula nanti kita tengok juga ada 2 konsep dalam gamifikasi tu lah. Tapi I suka lah dengan perkataan stress tu Zee, sebab bila kita kata stress, if we divert our stress in a positive way, meaning that you try to find the solution. Kan, because of if you are keep trying, dan ini sebenarnya sesuai kalau kita kaitkan dengan drill and practice di dalam pembelajaran. Contohnya kan kita belajar maths kan, kita banyak buat drill and practice. I think that some of the elements of game juga memang ada elemen drill and practice ni. Kan? The more you exercise and you are getting better. Ataupun the more you exercise, you will getting maybe you will improve, and but in dalam pertengahan you nak improve your skill itu mesti ada element of stress itu. Sama ada stress itu dia boleh jadi motivasi kepada pelajar-pelajar ataupun dia akan demotivate pelajar-pelajar. Alright? So banyak juga kita tengok keyword stress tu kat situ. Betul. Kalau kita tengok ada dua aspek dalam stress kat situ. Satu release stress, satu stress. Yep. Okay. Alright, so saya nak kongsi juga satu satu material yang saya antara favorite speaker saya jugalah. Dr. McGonagall, dia bercakap tentang stress. How to make stress as your friend. So dalam psychologist punya perspektif,
stres tu sebenarnya bukanlah sesuatu yang negatif. Dia adalah sesuatu yang positif di mana bila kita rasa stres untuk sesuatu, macam kita nak buat satu tugas tu, stres tu sebenarnya adalah satu perasaan yang akan orang kata yang akan according to Dr. McGonigal, dia akan menyediakan badan kita to prepare yourself to embrace the challenge. So, stres itu adalah satu trigger yang baik sebenarnya. Bila kita rasa stres, kita akan lebih bersedia. Bila kita rasa stres, kita akan embrace the challenge and kita akan, dan satu lagi yang menarik adalah bila kita rasa stres, we go for social support as well. So, maknanya macam ni kita tengok release tension tu paling besar, maknanya paling ramai. Betul? Paling besar, paling dominan tu. Di antara banyak-banyak tu. Dan kebanyakan positif, release tension, happy, excited, enjoy. So kita nak lihat apa yang antara the main premise for gamification in education adalah to tap this positive emotion, to tap this engagement, to tap this excitement daripada game tadi tersebut ke dalam pembelajaran. Sebabnya kalau kita ada struggle sikit dalam kelas, macam mana student nampak macam, saya suka perkataan kalau yang dah join session dulu sendu sendu je, minta Sendu ya, betul? tak tanya satu soalan, kita tanya, kita jawab, kita tanya, kita jawab. Mungkin antara strategi yang boleh diguna adalah gamifikasi. Sebab saya punya experience sendiri dalam kelas sebelum pandemik, kelas saya pukul 8 pagi, subjek itu sangat-sangat teoretikal. Kelas itu majoritinya lelaki. Jadinya apa jadi, dahlah seorang datang tu sikit-sikit. Seorang datang, lepas tu datang berdua, datang bertiga, nak menunggu satu kelas tu penuh. Kadang-kadang memang pensyarah kat depan tu tahan, orang kata kunci je pintu bilik. Tak boleh juga kan. Jadi antara strategi yang boleh digunakan masa tu, saya bereksperimentasi lah. So adalah gamification. Masa tu saya guna Kahoot je. So apa kita buat, bukan quiz itu berada di hujung kelas, di awal kelas dengan reward. Biasanya bila kita dah bercerita dengan student, memahami perasaan student kelas pukul 8 pagi, nak kena sampai ke UiTM, kalau ada biasa dengan Insya Alam tu, dah lah kena sampai pukul 8 pagi, pada yang pelajar yang bawa kenderaan, nak kena check parking dan sebagainya, stres juga. So apa kita buat, reward tersebut kita tailor kepada keperluan ni. Itu sekejap lagi kita ulas juga. So macam mana? Antara reward yang diorang sangat hargai adalah breakfast pagi tu. Ramai yang datang kelas, tak sempat nak breakfast. Bukan tak ada duit nak beli breakfast, tak sempat nak breakfast. So, simple reward macam mungkin a bar of chocolate. Okay, paling mahal pun saya rasa masa tu saya spend adalah McDonald's satu pack tu lah, satu meal tu. Dengan air sekali, air Milo. Okay. Dan apa jadi? Untuk minggu, start daripada minggu keempat, saya ingat lagi, minggu keempat sehingga minggu ke-10, setiap minggu kita buat Kahoot session tu, Alhamdulillah kehadiran saya makin baik. So maknanya kehadiran tu on time, sebab apa? Dia tahu kalau dia datang lambat, miss the quiz. Dan saya juga buat random quizzes lah. Ada quiz yang saya kira sebagai assessment, ada quiz takat practice saja macam doktor kata tadi. Just to practice. Okay, so that is one of it. Okay, but okay, kita tinggalkan kita punya Mentimeter. So ada geram-geram tu dah dominan dah tu. Excited, okay. So untuk pagi ni, saya cuba stop sharing dulu ni. Kita nak lihat macam mana kita nak apply pada benda yang sama, perasaan yang sama tadi, excited tadi. So yang ni contoh yang tadi tu. Kalau yang pernah main, okay, mungkin doktor pernah main, mungkin Dr. Puan Hanani pernah main. Hardest game ever. Yang ni second version. Saya main Duolingo tu. Okay, Duolingo untuk belajar bahasa. Shopee, Fitbit. Fitbit bukan... Z, kalau Shopee tu bukan main, Z. Yang Shopee tu beli barang. Itu Shopee tu dia macam cari pasal. Sebab once you buka di Shopee, you memang buat hal lah kan. Jadi Shopee tu kalau boleh remove. Hari tu saya dah join satu discussion dalam kelas saya. Apa aplikasi ataupun game ke apa ke yang anda perlu ada dalam gadget ataupun dalam handphone masing-masing pada ketika PKP. Majoriti pelajar perempuan akan sebut Shopee ataupun Lazada. Pelajar lelaki kurang sikit. So maknanya, saya cakap, memang kena ada Shopee, memang beli barang hari-hari ke? Tak juga puan, kita macam release tension, browse barang. Saya rasa betul lah Dr. Samsul kata saya tu cek pasal, itu bukan release tension, tu tension. But apa yang kita nak highlight dekat sini, macam Duolingo, it's actually
application untuk belajar bahasa. Okay, yang sebelah kiri tu hardest game ever tu memang game. Itu memang game. Itu kalau yang belum try boleh try. Very addictive, highly orang kata engage because challenge dalam tu is a simple challenge. Contohnya dia lebih kepada pergerakan tangan je. Tapi dia mendatangkan rasa geram, dia akan mendatangkan rasa sakit hati, semua ada. Tapi sakit hati tu kita cuba lagi. Dan dia ada banyak level dekat situ. So ada contoh yang baik kat situ. Okay, Shopee dengan Fitbit. Dua ni adalah bukan orang kata bukan game, bukan apa, tak ada kena-mena. Kenapa kenapa kita letakkan di situ? Okay. Itulah I quite surprised bila you letak tadi. I don't think so dia macam game. But Yes. what is your point? Apa point you kat situ sebenarnya? Point dekat sini. Okay, dalam konteks game dalam pendidikan kita ada dua, bukan pendidikan sahajalah, business pun juga. Okay, kita ada dua konsep yang kita tengok iaitu kita tengok gamifikasi dan juga game based learning. Dia adalah dua konsep yang berbeza, dia tak sama. Nampak macam sama, nampak macam lebih kurang. Contohnya macam Shopee dengan Fitbit ni, ini adalah bukan aplikasi permainan tapi dia menggunakan elemen gamifikasi dalam aplikasi tersebut untuk engagement. Contoh paling mudah Fitbit. Okay, Fitbit ni kalau kita tengok fotos yang dah ada install dia punya application tu, kadang-kadang kita jalan, tiba-tiba dia bagi kita batch certain mungkin 10,000. Dia bagi kita orang kata interesting trivia. Sebenarnya kita dah jalan, kalau kita kira kita jalan selama beberapa hari tu dah boleh sampai Australia mungkin. So this is some sort of gamification punya features juga. Sama dengan Shopee. Shopee dia selain daripada duit yang kita guna untuk duit the actual money to spend, dia ada juga Shopee coins kan? Betul? Perasan tak? Apa dia Shopee coins ni sebenarnya? Kalau doktor biasa, apa dia sebenarnya Shopee coins? Bila kita dapat Shopee coins tu? Bila kita beli lah. Bila kita beli, betul kan? Kita beli ataupun bila kita browse any website, dia akan bagi kita a free Shopee account. Nampak sangat macam selalu buka Shopee kan? Itu favourite kan? Betul. So maknanya dia nak encourage certain behaviour. Dia nak doktor browse certain website. Dia nak, dia tengok, Samsung ni suka gadget for example. Suka benda ni. So dia nak propose, dia nak recommend satu lagi mungkin store, mungkin flag store yang berbentuk gadget juga. Tapi macam mana dia nak encourage, if you go here, then you get some coins. Mungkin mula-mula kita rasa macam, tak minat lah. Tapi juga ni dapat coins. Kita pun pergi store. Dapat coins. So this is like this virtual currency, kita panggil virtual currency yang bentuk coins macam ni. This is adalah salah satu juga ciri gamifikasi lah. So hari ni nak tengok. So meaning that we have the gamification dan kita ada juga game based learning, right? Betul. So ada dua part di situ. So kita tengok kedua-duanya, kita tengok apa beza dan kita juga akan cuba beberapa aplikasi yang game based learning juga gamification. Sorry. Okay. Alright. So, 3 key, tak banyak hari ni. Masa yang kita ada sehingga pukul 11.30 mungkin macam tu. Kita ada 3 key takeaways which is kita nak tengok why. So, tadi dah sentuh sikit-sikit. What and how. Tapi kita akan tengok kedua-dua. Kat situ saya highlight satulah gamification. But another one is actually game-based learning. Okay. So, this one is actually centered around games. Yang ini belum lagi masuk ke yang tu. Yang ini by Jean McGonigal. So, kalau tadi Kelly McGonigal yang saya sebut pasal stress tadi, that is actually her twins lah. So dia punya twins lagi seorang ni adalah game designer. So she is actually among the first yang duk cerita pasal epic win. So dia kata gamers always believe that an epic win is possible and that it's always worth trying and trying now. Gamers don't sit around. So this is yang tadi saya notice behavior ni bila saya suruh anak saya buat sesuatu, dia punya slow dia tu, tapi cuba tengok dia main game. Seboleh-bolehnya, so many resources dia akan refer, they will always try until they get. So epic win is actually something, terms coined by, this is actually a gamer's term. So apa dia epic win? This is an outcome of that is so extraordinarily positive that you had no idea it was even possible until you achieve it. So memang orang kata kalau tadi tu stress tu yang main-main tak lepas. So akhirnya bila dia lepas satu level tu, that is an epic win.
So you feel so satisfied, you feel so happy that you pass that level. Okay, and then Dr. Jim McGonigal juga highlight ada 4 dekat situ, 4 ciri-ciri gamer yang kita nak tap. Adakah benda ni sesuai untuk student kita? Sebenarnya ada. Kalau tengok dalam kelas macam mana? Tengok, mungkin ada student kita yang introvert. Susahnya nak bercakap dengan dia, nak suruh dia bercakap. Panggil 10 kali, baru sekali menjawab contohnya. Mungkin gamifikasi ataupun game based learning tu mungkin sesuai untuk pelajar yang begini, strategi. Sebab kadang-kadang dia mungkin susah, tapi dia dalam bentuk game ni mungkin dia lebih lagi lah. Okay, dan apa ciri-ciri dia yang dinyatakan oleh Profesor Dr. McGonigal is, the first one is urgent optimism. So gamers optimis. So student kita kalau dalam kelas, mungkin kita kata kita ajar macam tadi Dr. Syamsul sebut matematik kan. Maths, dia ada banyak level. Dia ada banyak skill yang dia kena kuasai untuk certain level. Contohnya tambah pun paling mudah, tambah 2 nombor, tambah 3 nombor, tambah nombor perpuluhan, tambah pecahan. Ada banyak stage. So kalau macam mana kalau macam kita nampak dalam satu konteks bahan kita tu, macam mana kita nak instigate, okay, one of the thing that these gamers, perhaps this is our students in our class, is this urgent optimism gamers is have extreme self-motivation. But in certain tasks, bukan semua. So orang kata, oh okay, main game boleh pula. Itu selalu ayat saya pada anak saya. Main game rajin pula, boleh pula sampai level macam-macam. Tapi bila suruh buat ni, semua susah. Contohlah. Okay, itu nagging. So, but yes, extreme self-motivation. So, dia ada desire to act immediately to tackle an obstacle. So, bila ada obstacle, dia lagi motivated nak overcome that obstacle. And then yang kedua adalah yang menarik, social fabric. Game in the context of Dr. McGonigal punya konteks tadi, dia adalah salah satu daripada social tools di mana this gamer macam kata social context lah, macam mana nak cakap doktor. Dia macam tadilah online game, collaborative learning tu, they have that spirit, they have that sense of trusting other gamers to help them. They have that feeling that orang kata positive trust tadi tu, that I have this fella, walaupun dia tak kenal, mungkin dia tengok orang tu punya avatar saja, mungkin profile saja, but I know that I hope that this fella will help me. This guy, okay, itu satu. Dan blissful productivity, dia rasa seronok, dia rasa produktif sebab dia boleh achieve katakan 10 level. Ada 10 leveling up. Contoh. So that is one thing. And epic meaning. Epic meaning, they contribute together. Yang ini togetherness tadi tu, yang relate dengan social fabric tadi, which is dalam satu community yang main PUBG ke, main Mobile Legend ke, they have this community that they share information because they believe that they have a quest that they're going to fulfill. So sekarang ni, the idea is that can we have this kriteria yang kita ada, yang kita sebut ni, kita nak pushkan dia ke dalam kita punya classroom, kita punya pembelajaran. That's the thing, Z, menarik bila you kupas tadi berkaitan dengan they have what we call as a networking, and then they collaborate each other, in which dalam their real game they can have that. So masalahnya dalam pembelajaran, macam mana kita nak bawa elemen tersebut, tu yang kata daripada awal tadi Z. Betul. The social presence kan, sebab game hari ni dia bukan bermain secara individu sahaja. Betul tak? Dia ada dia punya dia punya circle dia ada dia punya dia punya clan dia lah kan. So supaya dia boleh achieve that mission. Dan cuma masalahnya adalah dalam bidang pendidikan, kita nak bawa elemen ni, kita rasakan bahawa this is maybe one of the alternative to bring the social presence kepada pelajar-pelajar kita. Kan? Jadi itu saya rasa bahawa gamifikasi ini one of the solution lah kan. Right? Betul. The strategi yang kita boleh guna is not always macam kata gamification or game based learning is not a silver bullet. Dia bukannya solution untuk semua masalah kita, but this is the option yang kita boleh guna. Depends pada bergantung juga kepada pelajar yang kita ada. That's why lah, macam mungkin elementary lain, sekolah rendah lain, sekolah menengah lain, okay, universiti lain. But satu benda yang menarik tentang game adalah dia bersifat universal. Maknanya tak kisah umur berapa pun, you still have that feeling macam tadi, excited
untuk game tersebut. Cuma dalam konteks dalam kelas kita tengok jugalah jenis pelajar dan sebagainya. Okay, yang itu nanti kita tengok dalam step-step yang kita boleh guna untuk kita gamify kita punya bahan lah. Okay, so this one why gamification, of course, macam Dr. cakap tadi, the challenges, bagaimana, and then learning experience is very important. To me, I always believe that good learning experience, fun interactive experience tu will have much more impact on the students. Beza. Contohnya mungkin ada belajar benda yang sama but you have a very ingat doktor dulu kita pernah discuss curating doktor pernah explain how to curate learning experience. Yes, Betul. I really saya sangat appreciate bahan tu. The process is very important. So maknanya kita sebagai ni kita nak bagi experience yang macam mana kepada para pelajar kita. So gamification or game based learning can enhance. Kita tak kata kita nak bagi learning experience yang terbaik mesti guna gamifikasi, tidak, not necessarily. Dia melihat juga kepada jenis bahan yang kita nak sesuaikan. Mungkin kadang-kadang macam contoh penggunaan Kahoot atau Quizy, okay, dia sesuatu yang menarik tapi kita kena guna dengan reward yang berpadanan. Sometimes when it's too easy, senang sangat, rasa macam senang sangat tu dia tak menambah sebarang motivasi juga. So that is actually from research lah. So we have to look at, kita nak tengok tahap pelajar kita dan apa aktiviti gamifikasi itu. Sebab tu dalam gamification atau bagi game based learning ada banyak pilihan yang kita boleh buat. So terpulanglah kepada kita sebagai pendidik untuk kita macam Tuan Puan mungkin dah tahu dah subjek sendiri macam mana, bagaimana student yang kita ada, so kita boleh sesuaikan. Okay, engagement and motivation is actually untuk PDPR, ODR ni satu isu yang saya sendiri pun struggle juga untuk subjek saya, especially subjek yang saya cakap tadi tu very theoretical, susah. So macam mana, doktor boleh komen tak engagement and motivation kalau dari selain daripada gamification, ada tak macam what do you think about it? Macam bila kita sampai, macam ada setengah orang kata that macam mana one of the discussion that I had with my colleague is the material need to be engaging. So kita guna video, there's so many things. Bila kata the material need to be engaging, so what makes the student engage? Kan, jadi sebab itu kita kena make sure that somehow or other, I always put in belief that we need to design everything in context. That's my belief. So kalau kita ada video ataupun kita ada gamification, but it just only cater on the content of the knowledge, in which the student just need to declare their knowledge whether they are learn or not. Dia tak mendatangkan apa-apa pada saya lah. Kan, saya melihat bahawa if we can put our learning into a context, the student will start to react. Sebab itu saya selalu pesan dengan rakan-rakan saya, apa yang dimasukkan dengan konteks? Kan, apa yang dimasukkan dengan konteks? You need to relate your content, you need to relate their personal life, you need to relate the external variable yang ada di sekeliling mereka supaya mereka boleh respon terhadap perkara tersebut. So then the student will be engaged. Kan, jadi dan kalau kita lihat kepada level of engagement juga ada pelbagai. Betul tak? Pelbagai level of engagement. Ada yang dia engage just engaging sahaja. So ada juga yang engage because of they want to solve the problems and construct the real meaning. So saya melihat games ini seolah-olah kalau kita lihat games ini dia macam contohlah, you ada outcome apa yang you nak capai, they put in the context, but how do you want to achieve that? Kan, itu yang menjadi persoalan, how good the player is, so how good the student is, whether you akan dapat the fastest route ataupun you akan dapat the hardest route. So it's depending, kan, because of the way dia punya gaya dan cara pembelajaran dia mungkin berbeza dan mungkin cara dia nak sampai ke outcome tersebut juga itu berbeza. But again, they engage. Alright? That's why one of the concept in gamification they call it FAIL, FAIL, first attempt in the link. Maknanya the process is actually berulang. Bukan maknanya first attempt terus jadi. Tak. Dia akan berulang. Macam that's why the cycle can create engagement. Macam tadi lah, macam doktor kata, dia cuba untuk menyelesaikan masalah tu. Maknanya dia mungkin ada cycle yang dia perlu ulang. So that is dalam game
macam ada setengah macam kita kata okay mungkin kita nak open for practice session untuk soalan practice mungkin okay kita nak tap sama ada student ni faham ke tidak apa yang kita ajar tadi sejam tadi duduk dalam kelas tadi. So kita nak buat formative assessment. Okay, mungkin boleh bagilah quiz dia tanya soalan. Kata, okay Ahmad, okay apa jawapan pada soalan ni? Mungkinlah susah student kita nak jawab. Mungkin orang kata seelok-eloknya apa yang kita buat, mungkin kita boleh apply Kahoot ataupun Quizzy punya session. Formative assessment. So pada ketika kita nak menilai apa yang dia faham, apa yang dia dapat. Contohnya ada satu method dalam Socrative, dia panggil exit ticket. Exit ticket ni sebelum dia keluar daripada kelas, they have to share what they have learned. So mungkin ada yang kata, mungkin ada student jawab, mungkin ada student tak jawab. But this one, because it's exit ticket, they have to answer the questions, only then they can leave the class. Itu contoh. That is also one of the gamification punya. Okay. And then finally, because kita nak tap tadi, daripada game yang tadi tu, yang kita jawab soalan kedua tadi, perasaan tu, fun and interactive, ada yang anxious dan sebagainya. Yes. That is actually the thing that we want to tap in bila kita cerita pasal gamification ataupun game-based learning. Okay. Alright, so ada dua. So kita ada konsep gamification, kita ada game-based learning. Apa perbezaan antara dua ni? Adakah dia benda yang sama? Kalau tengok dekat situ ada banyak logo-logo saya letak tu, apa benda tu? Alright, this is some of the tools that we have yang kita boleh guna. This is just sedikit saja. Saya rasa ada banyak lagi. Cuma ini yang sempat saya letakkan. So gamification is actually the process of applying game mechanics. Maknanya game design ataupun cara-cara dalam game tu kita apply ke dalam persekitaran bukan permainan. Tu yang tadi saya letak Fitbit, saya letak Shopee. So that is gamification. So it also applies to learning. Not necessarily that when we say about gamification kita kena tukar kita punya classroom jadi game terus. Not necessarily. Kejap lagi kita tengok kelas dojo macam mana dia guna gamification punya teknik ataupun gamification mechanics they call it untuk engage student, untuk kita train student untuk kita tengok certain behavior goal for example. And then lagi satu adalah game based learning. So this one is actually we design a game environment to achieve certain learning outcomes. So dia berbeza. So gamification tadi not necessarily tak semestinya dia kena jadi game. Contohnya Fitbit. Macam mana dia nak encourage kita jalan. Okay. Ataupun apa lagi. Mungkin ada tak boleh share. Doktor mungkin boleh tanya doktor keponan ataupun mungkin peserta boleh tengok ada tak certain website ataupun mungkin kita pergi conference. Dia letak points dekat situ certain reward. Jadi kata if you say hello to at least 5 participants, you get a reward point. Saya pernah masuk satu conference, dia nak kita mingle dengan peserta lain, apa dia buat? So if you say hello to 5, you will get this reward. Someone will actually contact you to give some reward. Reward tu kadang-kadang mungkin training saja, tapi ada dekat situ. That is also gamification punya mechanics. Ataupun Bermaksud somehow or other, pendekatan gamification ini boleh berlaku secara implisit ataupun eksplisit. So bermaksud sama ada kita sedar ataupun tak sedar, sebenarnya kita seolah-olah kita mungkin pernah mengalami perkara tersebut lah. Itu yang saya rasa yang saya cuba tangkap lah apa yang Z cakap sekarang ni. Sebenarnya saya sedang tanya rakan-rakan kita di YouTube. Soalan saya, pernahkah anda melakukan gamifikasi dalam pengajaran? Jadi saya letak ada 3 indikator dekat situ. Yang pertama selalu, yang kedua kadang-kadang, yang ketiga tu tak pernah. Dia macam piramli lah kan, kadang-kadang, jarang-jarang kan. Jadi saya tanya 3 indikator tu dan kita nak lihat sebenarnya bagaimana pengamalan gamifikasi di dalam pengajaran. Dan kita faham ada beberapa rakan kita di sini kata mungkin ada cabaran daripada segi masa, ada cabaran daripada internet stability dan sebagainya, dan kita admit perkara itu memang akan berlaku. Tapi bagaimana kita melihat beberapa potensi-potensi yang mungkin boleh kita gunakan. Sebab itu kalau kita lihat daripada webinar yang pertama sehingga webinar yang ketiga, kita memberikan orang kata apa, cadangan-cadangan ataupun solution yang bersesuaian supaya ianya boleh diselitkan dalam pengajaran juga pembelajaran kita. Alright. Betul. Of course the challenge is especially bila kita dah berubah ke PDPR ni, lagilah banyak challenge-nya. Tapi itulah sesuai ke tidak dan sebagainya. Tapi kita tengok dulu macam mana.
Adakah apa responnya? Okay. Nak sediakan bahan betul. Yang itu satu lagi lah. Bila kita nak buat gamification, persediaan resources tu sangat-sangat lah orang kata apa penting. Because macam dulu lah kita pernah kata okay, kalau kita dah ada bahan soalan dalam kita punya bahan yang dah ada, boleh tak kita transfer je, jadikan dia online. Okay lah tu. Tak juga. Saya ingat lagi discussion kita, I think last session, discussion dengan Dr. Nat, macam mana kita nak mengubah, okay, repurposing the questions dan sebagainya, itu pun sebenarnya mengambil masa lah. So bukan bahan tu. I think that kita tak perlu untuk buat untuk setiap kelas. Mungkin kita boleh reka bentuk orang kata apa, gamifikasi ni mengikut kepada mungkin topik-topik yang tertentu untuk kita explore the approaches dan juga tengok adakah method ini bersesuaian ataupun tidak kan. Jadi I think that kalau kita nak apply for all classes, dia akan jadi beban pada kita lah. Tapi I think that if we can find the best topik yang kita rasa oh I think that this is the opportunity for me to try the game gamification ataupun game based learning, why not kan. Jadi itu adalah inovasi dalam pengajaran. Alright. Mungkin kalau misalnya kita tak boleh nak macam nak tukar terus jadi game ni, game based learning mungkin nak kena design dan sebagainya, mungkin ambil sedikit dulu game mechanism dalam gamification tu, ambil sikit letak. Contoh paling mudah kan kita ada buat quiz dan sebagainya dengan student dalam kelas, jadikan dia dalam bentuk leaderboard, which is kita boleh lihat kita punya prestasi student tu. Kalau sebelum ni mungkin kita letak grade dia A, B, C, D. Kalau dalam gamification sekejap kita tengok kita boleh letak dia dalam bentuk experience point ataupun kita bagi point yang berbeza supaya dia lari sikit daripada tu. Tapi sepatutnya dia boleh map balik kepada kita punya assessment. Itulah saya nak baca petikan daripada Nur Fatihah binti Muhammad Ngabib. Okay, gamification secara tidak langsung sebenarnya sangat membantu dalam pelibatan murid saya, dia kata. Mereka tak tidur sebab after 3-4 slide saya akan sertakan gamification yang simple-simple je. It's really help. Kan, just to have some kind of diversion lah kan. Okay, you dah dengar I berceloteh panjang sangat, kita buat gamification sikit just to reinforce the learning, right? So, dan itulah ada yang tanya, Assalamualaikum, sedang mencari gamification yang sesuai selain daripada Kahoot. Ini tujuan Puan Z ada berada dengan kita pada hari ini. Alright, dan I think that one more thing here is memang benar. Saya selalu buat gamification but the problem is internet line. Jadi kemungkinan besar juga reka bentuk gamifikasi itu boleh dibuat secara kata apa sinkronos ataupun asinkronos kan, dan saya rasa itu mungkin juga solusi orang kata apa penyelesaian masalah yang mungkin boleh difikirkan nanti. Yes, betul. Kita boleh, asynchronous is actually a very powerful, powerful medium lah. Maknanya, of course, macam saya sendiri pun semester ni, saya ada student yang daripada Kedah, yang daripada Baling. Memang waktu kelas saya tu mungkin peak hour internetnya. Memang ada masalah. Memang saya tak boleh pun nak guna ini, so asynchronous mode lah. Maknanya kita bagi masa untuk the best lah. Itu pun kadang-kadang pun masih juga ada masalah. Tapi there will be solution. Itulah kena macam alhamdulillah lah, macam mungkin saya mengajar peringkat pengajian tinggi, mungkin kita lebih mudah lah discuss dengan student. Mungkin sekolah rendah tu mungkin susah sikit nak discuss sebab because dia ada their parents kan. Yang ni kita boleh discuss lagi. And then dari segi reward tu sangat menarik bila kita cerita tadi, macam kita okay kita selitkan quiz antara kita punya bahan dan sebagainya. Saya suka guna reward tu sebagai target dia. So maknanya kita nak didik dia orang, kita nak sampai kita punya learning outcomes tu. So there must be a reward. So reward ni tak boleh sama sepanjang masa lah. Dia depends pada keadaan. So mungkin keadaan sebelum pandemik tadi saya cerita tadi, breakfast, kelas pukul 8 pagi. Kita bagi dekat situ. Saya selalu letak saja tayang kan, masuk kelas tu, letak kat meja, letak satu meja kat depan tu, letakkan hadiah kita tu cantik-cantik kat meja tersebut. Everybody is actually looking at that rewards. Then kita start. So, tapi sekarang ni bila semester ni, saya discuss dengan student, apa keperluan utama diorang. Antara yang bila kita buat poll kan, keperluan reward yang utama yang dia nak adalah kredit. Credit which is inilah dalam bentuk akses kepada internet. Itu memang rank nombor 1. Baru yang lain tak ada. Mesti cakap okay nak Shopee punya orang kata
Voucher ke? Oh tak ada. Semua orang tak interested. Bila sebut je yang bahagian itu, semua orang kata yes, we need that one. So mungkin reward tu perlu disesuaikan lah. Okay, ada lagi? Okay. So next, kita Sebenarnya lihat. sebenarnya ada banyak soalan. Cuma tinggal saya nak simpan semua pertanyaan-pertanyaan tu sebab kita nak reconceptualize dahulu apa yang bermaksud gamification dan juga game based learning. Dan saya yakin tuan-tuan dan puan, after this second half kita akan tunjuk aplikasi-aplikasi yang menarik yang you kata, oh yang ini mungkin boleh buat kot kan. Jadi sebab ada yang tanya saya, doktor contohnya lah kan, saya gunakan Quizy Kahoot, saya gunakan Google Form ataupun Microsoft Form kan yang ada markah. Adakah itu juga dikira sebagai gamification? Ya, dia adalah game based learning juga. Cuma mungkinlah dia punya apa kata aesthetically dia tidaklah macam Kahoot, siap ada music semua kan. But still it's a game, it's a quiz. Cuma sekarang ni dia in between lah macam saya cakap tadi. Mungkin kita nak alihkan dia punya biasanya kalau student saya nampak je Google Form tu dia lebih kepada ni quiz lah ni. So sometimes yes. But then bila kita switch ke Kahoot atau Quizy, dia rasa itu game. Tapi sebenarnya dia adalah benda yang sama. Cuma di dalam macam dalam Google Form, walaupun dia bentuk Google Form atau Microsoft Form tadi, mungkin dia lebih kepada orang kata agak static Tapi sebenarnya kita boleh create, kita boleh linkkan kita punya report tu kepada Google Sheets atau ke Excel, kita boleh create dashboard kita juga. Cuma dalam Kahoot atau Quizy, leaderboard tu dah automatically ada part of the ecosystem. Cuma kalau kita guna Google Form dan sebagainya, kita kena create lah leaderboard kita sendiri, badges kita sendiri, tapi masih boleh dilaksanakan. Alright, okay, interesting. Just a matter of another level to extend the use of Google Form ataupun Microsoft Form supaya ini lebih analytics lah, kan? Supaya data-data tu nampak lebih bersifat, orang kata apa, lebih bersifat interaktif. Bermaksud penggunaan aplikasi ataupun pemilihan aplikasi itu sangat penting lah maksud saya. Walaupun kita ada set of question yang mungkin, ialah set of question yang sama, cuma kadang-kadang penggunaan platform itu yang menentukan sama ada gamify itu menyerlah ataupun tidak. Adakah begitu maksudnya? Betul. Sebab sometimes dalam gamification ataupun game based learning tu dia ada elemen multimedia yang lebih interaktif. Contoh paling mudah music. Alright. Saya pernah try juga Google Form aja, tapi saya buka lah music background kat belakang tu yang lebih kurang macam Kahoot tu. Apa jadi? Dan saya start timer pada saya punya Google Form. Okay, of course dia punya tu tak adalah macam color-color yang menarik, tapi sebenarnya efek dia saya tak kata lebih kurang sama, tapi student saya cakap, puan boleh tak next time jangan buat macam ni, kita rasa nervous lah. Can I say that kemungkinan besar kemungkinan besar pertama adalah gamifikasi ini boleh berlaku dengan bantuan tools itu. Yang kedua adalah gamifikasi itu boleh berlaku dengan reka bentuk pengajaran itu yang kita sampaikan kepada pelajar-pelajar. Adakah betul orang kata apa pandangan saya terhadap perkara tersebut? Betul, betul sebenarnya. Okey, macam ni. Kita put dalam konteks gamification. Okay, gamification kalau kita lihat di sini this one adalah contoh-contoh gamification mechanics yang biasa digunakan. Ada banyak lagi, tapi ini yang common. Contohnya badges, macam you reach certain level. Contohnya macam matematik tadi, kita kata tambah 2 nombor, tambah 3 nombor, tambah pecahan. Kita kata okay cukup kalau sampai level ni, mungkin tuan-puan boleh berarif tentang matematik sekolah rendah kata kan. Sampai je level ni, dia dah dapat badges Master of Addition contoh. So badges. Kita ada virtual currency. If they complete certain task, yang ini seronok sikit sebab kalau kita boleh tengok voluntarily dia dapat banyak ni. Kalau dipaksa buat banyak ni, okay, that is reward lah. So dan this currency boleh kita tukar. So menjadi reward dan awards dan rewards, ada beza tu dua tu. And then experience points boleh ditukar untuk level up. So maknanya dia ada satu konsep progress. Maknanya sentiasa ada progress. Dari satu kelas ke satu kelas. Kelas hari ni saya takat ni. Saya buat certain activity, saya dah naik level ni. So looking forward untuk ni. So then bila kita ada leaderboard, saya boleh tahu. Walaupun sebenarnya level mungkin lebih kurang sama, tapi saya dengan A, saya lebih sikit daripada dia lah. Saya ada satu badges lebih. So saya lagi terror sikit. Contohlah motivation.
And then challenge between players pun ada juga. Okay, this one, yang ini yang doktor kata tadi tu memerlukan reka bentuk. Yes. Not necessarily kita kena guna tools yang canggih-canggih. Mungkin ada pilihan. Okay, kata alamak tak boleh lah nak guna Kahoot dan sebagainya. Zee, kita simpan sikit sebab kita ada message penting daripada rakan baik kita. Alright, daripada Selcom. Jadi Zee, mungkin kita boleh stop sharing. Kita bagi laluan kepada rakan kita. Alright. Assalamualaikum Encik Arihan. Apa Waalaikumsalam khabar? warahmatullahi. Okey, Alhamdulillah. tuan-tuan dan betul. puan. Puan Lina, apa khabar Puan Lina? Baju merah dia hari ni. Alright. Okey, alhamdulillah. Untuk makluman rakan-rakan di YouTube, bersama-sama kita pada hari ini adalah Encik Arihan, Ketua Tanggungjawab Korporat dan Perhubungan Kerajaan Selcom Axiata, dan ditemani oleh Puan Alina Ayuf. Dan alhamdulillah hari ini kita, I think that setiap sesi kita bawa rakan kita ini untuk bersama-sama kita untuk menyampaikan message daripada Selcom kepada semua peserta-peserta yang menyertai webinar kita. Dan insyaAllah Encik Arihan, kita berikan peluang kepada Encik Arihan untuk berikan sedikit kata-kata kepada semua peserta kita, insyaAllah. Dipersilakan Encik Arihan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Tuan Moderator tetap kita yang berusaha Profesor Madya TS Dr. Syamsul. Yang amat kami hargai warga pendidik peserta siri webinar guru yang keempat Selcom Young Digital Innovator Program CYDIP 2021 sekalian, yang berusaha panel kita TS Norziatul Hamimah dari Fakulti Computer dan Mathematical Sciences, member of Alternative Assessment and E-Portfolio Collaborative Group di bawah Center for Innovative Delivery and Learning Development UITM. Puan Zee, saya juga nak kongsi permainan kegemaran saya tadi nak masuk menti tadi pun. Dan Dr. Syamsul selain daripada congkak yang syariah compliant Dr. Syamsul. Syariah compliant insyaAllah. Saya main congkak syariah compliant. So pernah juga nak cuba main PUBG. Mula-mula dengar PUBG tu ingat PUBG, PUBG, tapi rupanya orang panggil dia PUBG. Tapi sebab dia level tinggi sangat, so saya settle down dengan Wudoku sajalah. Sudoku tu tinggi sangat. Wudoku just nak kill the pastime. Yang berusaha pengarah program CYDIP bagi pihak UITM, Dr. Syukrin Hana, Puan Hanani dan pasukan, serta pengarah program bagi pihak Selcom, Puan Alina Ayuf, serta semua yang menjayakan siri webinar guru ini. Terima kasih juga saya kepada semua peserta yang masih setia. Tadi Dr. Syamsul ada mention, ada yang daripada program CYDIP siri 2020 lagi. Dan juga siri webinar guru CYDIP 2021 yang pertama sejak 27 Mei yang lalu. Setinggi-tinggi penghargaan saya kepada semua peserta yang pertama kali menyertai siri webinar guru pada hari ini. Dan untuk makluman, program ini adalah salah satu program di bawah inisiatif tanggungjawab korporat Selcom yang dilaksanakan di bawah tema melestarikan pendidikan melalui pembelajaran imersif dan bermakna. Izinkan saya bagi pihak Selcom mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-65 UITM. UITM sebagai sebuah institusi yang saya rasa terbukti berjaya mengubah landscape sosioekonomi negara. So tahniah sekali lagi daripada pihak Selcom. Alhamdulillah, tahun ini merupakan tahun ketiga Selcom menjadi rakan rasmi UITM dalam program CYDIP ini, dan kami amat bersyukur penyertaan bagi siri webinar 1 hingga 3 yang lalu telah mencapai lebih daripada 3,000 penyertaan dan daripada seluruh Malaysia. Dan rakaman siri webinar secara kumulatifnya telah mengumpul lebih 15,000 tontonan di channel YouTube UITM MTDI, Maker Talent for Digital Innovation. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai sebuah organisasi yang telah bertapak lebih 33 tahun di negara ini, kami merasakan amat besar peranan yang kami perlu mainkan dalam pembangunan masyarakat,
salah satu fokus pembangunan yang kami laksanakan adalah pendidikan yang inklusif. Perjalanan transformasi digital Celcom yang berterusan untuk muncul sebagai sebuah organisasi digital paling memberi inspirasi di negara ini akan memanfaatkan pelaksanaan aplikasi kecerdasan buatan yakni AI dan automasi pemprosesan robotik di peringkat dalaman kami serta pelanggan berkaitan. Alhamdulillah, kami bersyukur pada hari ini kita sama-sama dapat melihat penggunaan AI yang akan dikongsikan oleh Puan Z bagi tujuan pendidikan. Jika kita lihat pada hari ini, trend menjalankan program-program secara atas talian tidak asing lagi bagi kita semua. Penangan pandemik COVID-19 telah merubah cara kehidupan secara total dengan kebergantungan kita kepada teknologi seperti talian internet, gadget, aplikasi lain atas talian serta lain-lain. Ini tidak ketinggalan untuk pelajar-pelajar baik dari prasekolah mahupun sehingga ke institusi pengajian tinggi. Pelajar-pelajar dan tenaga pengajar berdepan dengan cabaran yakni perlu pantas menyesuaikan diri dengan kaedah penyampaian, pengajaran dan pembelajaran PNP secara maya. Kekangan mengadakan kelas fizikal telah menjadikan para guru lebih kreatif dalam membangunkan konten pengajaran yang dapat menarik minat pelajar. Antaranya adalah melalui gamification. Jadi, bertepatan dengan tajuk webinar kita pada hari ini iaitu bermain dan belajar bersama, Gamification 101 bakal merungkai kaedah-kaedah yang dapat menjadikan pembelajaran secara maya tetap menyeronokkan seperti mana pembelajaran secara fizikal. Sementara generasi anak-anak kita sekarang ni amat dekat dengan aplikasi-aplikasi game yang ada di atas talian. Dengan adanya pembelajaran melalui gamification ini, pasti ianya lebih berbentuk interaktif. Contoh yang mudah untuk pendidikan awal kanak-kanak adalah apabila pelajar mendapat maklum balas yang cepat. Sama ada soalan yang pelajar jawab adalah betul atau salah, atau mendapat imbuhan, reward daripada jawapan yang diberikan, atau mendapat bunyi tepukan apabila jawapan yang betul diberikan. Saya percaya ini sudah pasti menarik minat para pelajar untuk cuba dan terus mencuba berkali-kali sehingga lekat dalam diri mereka. Secara tidak langsung, melalui aplikasi game ini, ianya dapat meningkatkan daya ingatan para pelajar, meningkatkan motivasi dengan keinginan untuk mendapat mata yang cemerlang serta meningkatkan daya saing yang ke tahap yang tertinggi. Ianya sudah pasti jauh berbeza dengan pembelajaran offline menggunakan latihan-latihan buku dalam kerja dan sebagainya. Walau bagaimanapun, ini bukanlah untuk menidakkan keberkesanan pembelajaran secara offline. Latih tubi tetap ada kesan tersendiri ke atas pelajar-pelajar, cuma keseronokan yang kita dapat, yang anak-anak kita dapat melalui gamification itu sudah pasti kita tak dapat nak dinafikan. Bagi pelajar di sekolah menengah mahupun IPT, didikan menggunakan aplikasi gamification seperti contoh Classkick, Homospace, Blockade, Kelas Dojo dapat mengajak anak-anak yang sedang rancak bereksplorasi untuk mencuba menggunakan aplikasi sedia ada dengan membangunkan konten game mereka sendiri melalui nota pembelajaran. Dengan adanya educational technology ini, ianya insya-Allah dapat menggalakkan pelajar tidak hanya menjadi end user, tapi insya-Allah satu hari nanti akan menjadi content developer. Mereka boleh membangunkan game-game yang menarik mengikut kreatif mereka yang tersedia. Lebih terkehadapan lagi, apabila mereka boleh menjana pendapatan daripada konten-konten yang mereka bangunkan. Yang ini insya-Allah secara tidak langsung, kita boleh melahirkan bakal-bakal usahawan atas talian. Terdapat banyak faedah daripada gamification, bukan sekadar belajar dan bermain sahaja, namun saya rasa lebih daripada itu. Sama-sama kita teruskan mendengar kupasan daripada ahli panel kita. Saya percaya masih banyak lagi perkongsian yang ingin disampaikan. Mohon untuk terus setia sehingga ke akhir sesi. Saya dengan ini menyerahkan semula sesi kepada Tuan Moderator tetap kita, Dr. Syamsul. Sekian. Terima kasih semua. Terima kasih di atas kesempatan yang diberikan kepada pihak Celcom untuk bersama-sama memperkasakan warga pendidik
negara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Samsul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Macam saya katakan tadi Encik Arihan, ini adalah wilayah Selcom. Saya rasa Alhamdulillah. tanpa Selcom kita tak mampu nak adakan webinar sebegini, dan saya rasa sokongan kuat daripada Selcom dan juga UiTM. Saya rasa perkara ini dapat direalisasikan bukan hanya untuk Selcom dan UiTM sahaja, tapi sebenarnya kepada seluruh pelosok pendidik yang berada di Malaysia ini. Dan saya yakin Encik Rehan ramai rakan-rakan di luar sana mendapat manfaat yang besar daripada program ini. Terima kasih sekali kepada Selcom. Mungkin kita boleh berikan tepuk tangan kepada Selcom secara virtual lah. Alright, mungkin saya harap peserta kita boleh berikan tepukan secara virtual. Alhamdulillah, terima kasih Cik Arihan atas sokongan berterusan, dan saya rasa setiap kali Cik Arihan berikan ucapan, saya dapati inputnya berbeza-beza, dan maklumatnya berbeza-beza, dan maklumat itu sebenarnya adalah hasrat daripada Selcom kepada semua warga pendidik, insya-Allah. Jadi kita harap perkara ini dapat difahami dan juga dapat dihayatilah oleh semua warga pendidik yang berada di luar sana, insya-Allah. Terima kasih banyak-banyak Encik Arihan atas ucapan berikut yang kami menghargainya, insya-Allah. Alright. Jadi terima kasih Puan Alina juga. Puan Alina mungkin nak katakan sesuatu? Senyap je Puan Alina kita ni. Tak ada apalah, terima kasih kepada semua. Macam Adhan cakap tu lah, semoga perkongsian ni semua akan memberi manfaat kepada semua warga pendidik semua. Alhamdulillah. Okey, terima kasih. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Encik Arihan dan juga Puan Alina Ayuf. Jadi insya-Allah kita akan teruskan sesi kita untuk second half lah. So Z, and hand over to you. Kita sambung balik. Alright. Thank you. Alhamdulillah, second half. Terima kasih Cik Rehan. Okey, alhamdulillah, memang menarik. Saya pun tahun kedua kan? Ketiga CYDIP. Tahun ketiga. Kita rasa insya-Allah moga bermanfaat lah perkongsian kita hari ni. Kita sambung sikit tadi. Kat mana kita berhenti tadi ya? Z, kalau boleh suara tu volume up sikit, sebab diorang kata suara tu merdu, jadi kalau kuat sikit tu sedap sikit dengar. Aduh kan, macam-macam. Itulah dia. Okey, sekejap ya. Saya rasa saya dah share screen ya. Okey. So tadi kita sampai di sini tadi, tapi ada sebelum ni tadi ada soalan ni kita kumpulkan ke hujung nanti sama-sama. Ada beberapa soalan. Tak apa, nanti saya akan selang-selikan. Buat macam ni, kita bagi kawan-kawan kita kat luar sana bagi tepuk tangan pada Selcom dulu. Nanti dia orang dah puas, nanti baru kita baca soalan. Alright, okay. Alright, so alhamdulillah tadi kita dah kupas sedikit gamification, game-based learning, apa beza. Dan kalau lihat di tepi tu ada ikon-ikon yang berkaitan tu. Ini antara, bukan semualah, ini antara sebahagian je, atau mungkin 10% je kot, ada banyak lagi. Dan saya pun perasan tadi dekat chat tu ada macam-macam lagi cadangan dekat situ, and then I totally agree dengan a few pendapat di situ tadi. Ada yang kata boleh je. In fact, sekejap lagi saya kongsikan beberapa gambar contoh daripada bekas semester ni. Saya tukar sikit. Kalau sebelum ni saya yang create content untuk gamification, semester ni apa yang berlaku dengan pelajar saya dalam kelas adalah mereka lah content maker. Mereka lah game master. Saya menjadi participant sahaja kepada content. So nanti kejap lagi saya kongsikan lah. So dan alhamdulillah diorang, saya rasa student are very good intuitive explorer. Macam-macam application lagi diorang explore. And then, in fact, one of the challenge that they overcome is for low connectivity internet ni. Diorang punya game yang terakhir dalam sesi diorang tu just menggunakan Google Slide sahaja. Tak ada guna canggih-canggih mana pun. Tapi dalam Google Slide tu ada banyak elemen yang dia tambah lah. So that's one of the example that kita share lah. Okay. Classcraft, Class Dojo, Duolingo, Kumu Space, Kahoot, Quizy, Minecraft ini very immersive game environment. Anak saya pun main juga, which is very good. Saya pun ada cikgu daripada sekolah lama anak saya dulu guna Minecraft untuk ajar physics. So very interesting. And then kita ada Bluecat. Okay, Bluecat ni kejap lagi ada. Bluecat ni ramai yang saya rasa ramai yang dah pernah guna. Kita cuba.
Okay. Alright, so this is the mechanics of the gamification. So yang ni kita fokus dulu gamification, selepas ni game-based learning. So gamification mechanics, this is some of it. Kalau kita tengok dalam research dan juga dalam game punya platform ataupun dipanggil game, orang kata discussion forum, ada banyak lagi mechanics yang kita boleh guna. But this one is very, orang kata, yang antara yang selalu digunakan untuk education lah. Okay, macam saya cakap tadi, pages, leaderboard, virtual currency, okay. Dan kebanyakan elemen ni nanti kita akan tengok dalam beberapa aplikasi yang kita akan tunjuk nanti. Okay. Seterusnya, kita tengok, this one is game-based learning. So, elements of powerful, okay. Untuk game-based learning, kita create the environment for that game. Kita design, so this is another level lah. So, mungkin saya rasa, for those ada saya rasa ramai cikgu-cikgu yang suka explore yang nak buat. So macam tadi Google Slide pun boleh jadi satu game environment yang bagus. Yang penting kita kena ada storyline yang baik. So yang storyline ni memang kena tengok balik apa outcome yang kita nak capai. Apa learning outcome yang kita nak capai. Macam saya kata tadi, it is not a silver bullet, bukannya selesai semua masalah dengan game-based learning, but mungkin kita boleh identify certain topics yang sesuai yang kita nak guna dan kita design the storyline. Okay, dan dalam storyline ni mestilah ada the consequences, ada rewards. Maknanya mesti ada interaction. So if they do certain tasks, they will get rewards. If they skip something or maybe dia orang tak buat sesuatu ke apa ke, certain task is actually pastime, tak hantar assignment dan sebagainya, they will have consequences. Then they will have challenges or quests, and then they have levels. So this is according to Min sheet ni, this is actually a gist of a powerful game design lah. So if you want to develop a game, then this is actually the things that you should consider. Okay, yang ini adalah saya suka yang ni sebab yang ni dia guide kita satu-satu macam mana. So just saya just go through and then give you some example yang daripada kelas saya. So the first one is to assess your students. Macam tengok tadi, student yang macam mana, kelas yang macam mana, kena sesuaikan. Mungkin quizy dengan Kahoot ataupun booklet tu mungkin agak universal, but certain task yang kita nak, especially gamification contohnya kalau kita nak apply certain like badges dan sebagainya, kita kena tengok kesesuaian, level mana. Pelajar yang macam mana yang dominan dalam kelas kita. And then mungkin ada tak certain kemahiran yang lemah di kalangan student. Majority student kita lemah di sini. So you have to identify the students' trouble spots or maybe survey the class needs, okay. So by do this assessment, kita tahu dekat mana kita nak apply gamification ataupun game-based learning kita nak buat tu. Kita tak buat semua, okay, because tadi macam kita dah discuss lah, it require a lot of effort. So macam mana? Yang kedua, we have to define the learning goals. So dekat sini nak kena set. Kita nak set learning goal ke, contohnya certain skill dalam kognitif ke apa ke, ataupun kita nak fokus pada behavior goals. Contohnya minggu pertama kelas, kalau semester Dr. Syam, ada walaupun kita dah 3 semester ODL, ada setengah student dia lupa ethics di dalam kelas online. So perhaps to encourage this kind of ethics and etiquette tu, boleh guna gamification dekat situ. So that is behavior goals. So berbeza dengan kita punya learning goal tadi. Dan seterusnya kita develop a structure yang kita, kat mana kita nak lihat benda ni. That's why this is very very important, fokus pada assessment macam mana kita nak guna. Adakah kita nak guna Kahoot aja semua? Adakah kita nak guna quiz je semua? Tak juga. Mungkin kita nak guna PBL. Nak bagi dia problem to work on it. Itu nanti kita nak tengok dalam kita punya space nanti kat mana dia boleh discuss. Okay, so this. And then number 3, structure the gamified learning experience. Experience macam mana? Nak guna scoring system yang bagaimana? Sangat-sangat penting. Ini pun satu benda yang okay, stages yang macam mana. Because when you have that reward system, you have that virtual currency, then what do we do with that? Kita dah ada points banyak-banyak ni kan, dah dapat macam-macam ni. Apa yang saya boleh dapat daripada points ni? There must be a structure for it too. Okay, untuk yang ni, this one is actually yang saya tunjukkan ni adalah
this is actually my robot untuk semester. Dia adalah pelajar semester 6. Subjeknya adalah Artificial Intelligence, Special Topics in AI. So challenge pada semester lepas, baru lepas lah, okay, adalah untuk mereka the challenge is AI for the society good. So they have to discuss apa yang diorang perlu buat. So dalam challenge ni, what they come up with, this is actually the structure. This is the brainstorm. Okay, saya cuba share the actual board. Kalau tengok, this is diorang punya discussion. Okay, sementara tunggu Z untuk pop up the screen, saya cuba nak go through beberapa soalan daripada rakan-rakan kita di YouTube. Salah satu soalannya adalah daripada Joseph. So menarik juga soalan ni. Persoalan untuk Telco Celcom. Apakah sumbangan Telco Celcom dalam kepada pelajar? Sebenarnya pihak Telco boleh menyumbang contoh data kepada pelajar yang kurang berkemampuan. Untuk makluman Joseph, sebenarnya pihak Celcom menerusi program cerdik telah menyumbang lebih kurang 500 unit laptop, tablet serta lebih 21,000 data SIM kepada pelajar-pelajar B40 yang memerlukan dari 1 Januari sehingga 25 Ogos 2021. Dan insya-Allah Celcom berhasrat akan ada lebih banyak lagi inisiatif sedemikian yang akan dilaksanakan insya-Allah. Jadi itu antara jawapan yang saya boleh berikan kepada Encik Joseph. Dan pada masa yang sama juga Z, ada satu soalan daripada Ahmad Khairi Faiz bin Rizal ataupun Samsul Rizal. Ada tak gamification yang boleh dilaksanakan secara offline? Meaning say murid tidak mempunyai capaian internet boleh enjoy the learning. Itu yang kita bagi aktiviti. Alright. Yes, ada juga. Yang itu kita boleh contoh paling mudah sebelum ni kita boleh guna aktiviti yang kita beri dalam bentuk macam task sheet macam tu lebih kurang. But of course the gaming punya experience tu not as because they will do it alone, dia buat seorang kan. Okay, but we can have task tu 1, 2, 3 checklist tu dan guru boleh semak kemudian lah. Ataupun ada juga beberapa application yang mungkin masa first time download tu dia perlu download menggunakan internet connection, but afterwards they can use the application tanpa menggunakan internet. So maknanya offline lah. So ada contoh yang tu. Ada banyak juga kita boleh lihat. Can you stretch your windows tu besar sikit supaya boleh nampak ni? Alright. See? Okay, good. Alright, good. Yes. This one, ini adalah contoh discussion board. This is the planning session of the game. Okay. Let me recap again. Yang ini adalah projek pada semester ni. So maknanya para pelajar ni challenge ni adalah untuk mereka menyampaikan ilmu balik kepada society. Apa dia artificial intelligence. Okay, kita ada 3 challenge. Apa dia basic of AI, artificial intelligence. Kita ada AI application dan juga kita ada ethical AI. Yang ini adalah board yang ketiga. So ada 3 team yang besar dan pelajar ni perlu memikirkan cara yang paling terbaik untuk mereka capai. Okay, dia 2-3 meeting. Masa ni bulan puasa meeting diorang ni. So bulan puasa tu last sekali diorang decide let's do AI bootcamp. So they will do like 1.5 day bootcamp. Dan targetnya adalah pelajar lepasan SPM, matriculation. Ada juga yang pelajar sekolah menengah tingkatan 3-4. Just to give them some ideas apa dia AI, apa dia aplikasi AI, apa dia isu-isu berkaitan dengan AI. So yang ini dia punya storyboard. So yang ini para pelajar yang terlibat, kalau tengok dekat bawah ni, this is a cycle of process. Okay. Dan bila antara yang dia explore adalah penggunaan gamification dan juga game based learning untuk capai dia punya learning outcomes. Setiap challenge akan ada outcome yang berbeza. So apa yang berlaku di sini, di board ni kalau boleh tengok nampak Google Slides dan sebagainya. This is some of dia punya brainstorming. Dan akhir sekali dia punya outcome adalah they manage to produce a game untuk session ketiga. So it's a game based learning. Game tersebut adalah dalam bentuk penggunaan Google Slides saja.
So dia tak ada orang kata, tapi Google Slide tu lengkap dengan soundnya, lengkap dengan videonya. Okay, kita tengok sekejap lagi insyaAllah, dan ada instruction dalam bentuk instructional, dalam bentuk video dan sebagainya. Dan throughout the program, daripada hari pertama hingga hari ketiga, they also embed gamification features. So para peserta yang masuk daripada hari pertama hingga hari ketiga, they have leaderboards. They know their standing, so setiap sesi tu, how they can tap into the understanding of AI melalui itulah, ada quizy session, ada interactive session. So this is kalau sentuh balik yang tadi tu, this is like the design board for that, apa yang dia nak buat. So of course banyak cycle ni di sini. Okay, then okay. Dan apabila kita lihat keseluruhannya nanti ke hujung nanti, tengok semula. Okay. Alright, number 4 tadi kita sambung balik. So after structured gamified learning experience, this is the design, the stages. So stages tadi ada 3, challenge 1, challenge 2, challenge 3, okay. Then they have to identify resources. Resources ni macam tadi, ada yang nak guna offline dan sebagainya. So this is in groups. So macam mana? So because they are dealing with students lebih kurang 100 participant masa tu. So they can have like dynamic groups. So macam mana nak manage dynamic groups? Macam mana nak letak game untuk dynamic groups ni? Ada game yang berbentuk dalam kumpulan dan sebagainya. And then finally, depending on the task, depending on the learning goal ataupun behavior goal yang kita nak, kita boleh apply gamification elements yang kita pilih. So tadi yang sebagai contoh tadi 5 contoh. So ada lebih daripada itu. So for example, macam mana kita nak tunjukkan pada progress bar kepada setiap pelajar. There is personalization. Kita boleh juga letak dalam bentuk leaderboard. Kahoot, Quizzy have a very, excellent leaderboard. Semua orang rasa seronok kan bila kita buat Quizzy tu, you want to maintain at the top. So leaderboard tu sangat engaging. Okay, dan kita ada badges system. So untuk yang student ni, they have certain quiz. If you completed certain quizzes at certain marks, you will get your badges. Itu pun diorang bagi juga. So banyaklah tools yang guna, contohnya Canva, they create their own badges. So this is actually the effort. Sebab tu saya kata cikgu-cikgu yang buat betul-betul immersive buat ni memang sangat-sangat effort dia tu doktor, memang baguslah daripada badges. Of course you have tools online macam Canva dan sebagainya, tapi masa yang digunakan untuk menyampaikan supaya pelajar engage dan dapat, yang paling penting adalah goal tu, learning outcome tu. Okay, so yang ni contoh yang daripada event tersebut. So kalau tengok dekat bawah ni ada 2. Okay, saya rasa mungkin ada di kalangan peserta tuan-puan yang mengajar asas sains komputer mungkin. Kita ada subjek sains komputer di sekolah rasanya. Symmetries dan for example Google Draw di bawah ni adalah contoh gamification untuk kita ajar konsep teknologi AI. Contohnya Quick Draw dan Symmetries ni adalah untuk ajar konsep machine learning. So kejap lagi kita boleh try sama-sama Quick Draw dengan Symmetries. Mungkin ada yang dah pernah guna, ada yang tak pernah dengar. Okay, contohnya Quick Draw adalah guna deep learning untuk kita identify, untuk kita faham bagaimana mesin belajar tentang image. Kita lukis certain image dan dia akan teka adakah dan this machine dekat belakang ni, dia punya engine tu adalah engine yang menggunakan deep learning dan learn pattern, certain pattern that they can guess. Symmetries pula, contoh game di sini adalah untuk kita gunakan supaya kita boleh ajar pada student tentang konsep data mining, text mining. So this is one example lah. Okay. Dan yang ini hasilan student saya tadi. So they come up with game. For example here, walaupun nampak dia punya interface ni nampak lain-lain, sebenarnya ni semua adalah Google Slides sahaja. Dia tak ada apa pun. Google Slides with images. So macam ni how to play, they animate the slide, they record video. So they have like, this is rules. This is one of the important part dalam game tadi adalah you must have rules. Kalau game based learning so macam mana nak mula, macam mana nak dapat hint, apa jadi kalau you request hint. Dalam kes diorang ni, kalau kita request hint, they will add more time. Sebab game ni adalah siapa yang habis paling cepat dia menang. Siapa request hint banyak kali, dia akan tambah masa, plus. So this is the rules that they have to follow. And then masa untuk bermain pun ada masa di sini.
Alhamdulillah masa kita run tu kali pertama, kali pertama agak lama, kali kedua kebanyakan peserta boleh habiskan game ni dan habis faham tentang AI tu. Alhamdulillah kita ada buat an exit survey with satisfaction, dia faham apa dia konsep tu dalam masa 1 jam. So kita kena ada tu. This is like the real game. Kalau gamification kita just add sajalah. Okay. Alright, this is example. Okay, sekarang ni kita nak move kepada contoh lah. So kat sini kita ada 2 doktor. Satu kelas dojo, satu kelas craft. Lebih kurang sama. Cuma dari segi orang kata dia punya konsep tu, mungkin kelas dojo ni pada saya lah mungkin lebih sesuai kepada pelajar sekolah rendah. Dia agak playful sikit. Kelas craft mungkin lebih serius. Dia punya interface tu lebih kepada game warriors, ada healers dan sebagainya, mungkin sekolah menengah mungkin lah kot ataupun IPT. So hari ni kita nak tunjuk dulu kelas dojo. Dan selepas tu nanti kita akan explore Kumu Space, insyaAllah. Okay. Sekejap So anything Dr. from YouTube sementara saya buka kelas dojo? For the time being, tidak ada apa-apa. Tapi menarik sebab dia get excited to know macam mana nak pakai aplikasi-aplikasi tertentu ni kan. Sebab dia want to try, dia nak cuba kan, mendapat pengalaman baru daripada aplikasi-aplikasi yang mungkin kita boleh kongsi sebentar saja lagi. Dan menarik juga bila kita lihat kepada beberapa komen di sini dan kebanyakan mereka adalah kalau kita lihat voting seramai 353 vote. Kita tanya tadi, pernahkah anda melakukan gamifikasi dalam pengajaran? 54% katanya kadang-kadang, 26% tak pernah, 18% selalu. Jadi kita nampak hari ni memang rakan-rakan kita yang berada di YouTube, 453 orang ni sebenarnya memang betul-betul nak belajar ni. Dan saya yakin juga nanti habis je webinar ni nanti ada sesi rakaman yang tuan-tuan dan perempuan boleh kongsikan dengan rakan-rakan dan sama-sama juga sampaikan ilmu ini kepada kawan-kawan kita yang mungkin tak berkesempatan pagi ini. Alright, jadi insyaAllah macam mana Zee, dah boleh ditunjukkan? Sekejap saya Alright, okay. Saya punya browser. Alright, so silakan. Kelas dojo nama pun okay. I like the nampak pun monster base tu. Kelas dojo is actually gamification in class management. So dia Full bukan screen Zee kalau boleh? Full screen? Alright. Takut kawan-kawan kita di luar sana tak nampak dengan jelas kan? Alright. Okay, good. So class dojo is gamification in class management. So maknanya dia bukan game based ni. Kita tak ada main-main game ni, tak ada. It's actually gamification mechanics tadi. So kalau kita tengok tadi ada leaderboards, ada rewards, okay. So lebih kurang sama. It's actually yes, it's gamification. So kita tengok contoh di sini macam saya dah create satu class. Saya say okay, but to create a class is quite simple. Just masukkan class name, katakan kelas hari ni. Okay, this one kalau tengok dia limit sampai year 13 Kalau year 13 US ni lebih kurang habis I think high school like that. Okay, let's say lah. Just ambil je mana-mana. Okay. And alright, so sharing points, this is actually a connection between the parents, the teachers, maknanya antara cikgu, pelajar dan juga dengan cikgu, pelajar dan parents tu. So dia bagi kita pilihan sama ada kita nak share positive points saja atau kita nak share semua points. Maknanya kenakalan anak tu dalam kelas pun boleh tahu juga. Terpulang pada kita. You want to share the positive points on it? Let's say boleh juga tak nak share points apa-apa dengan parents, but the idea is that the parents know what's going on in the class. So katakanlah saya cuma nak share positive points sahaja, then I create class. Okay. Interface dia clean, tak ada benda yang banyak yang kata distracting. So like this one, once you created a class, then kita boleh add students. So add students, you can add one by one ataupun kita boleh copy list yang dah ada. Katakanlah daripada kita punya Excel ke ataupun kita punya Word. Let's say I already prepared some names here. Saya nak paste ni sahaja. Cuma yang ini because yes, normally they have like surname, last name, first name. Tapi ikut tuntutan kita lah.
terpulang pada kita nak buat macam mana lah kan. Tapi katakanlah saya just biarkan dia this. So what this? Okay, yes, of course. The way it works is actually the last name is macam ni. So we can because ada yang dua nama, we can edit this one. Amsha. Okay. The first name is Lee. Okay. The first name is actually yes. Sorry, this is actually terbalik. The first name is Ivan. Chinese. Okay, all right, Ifa Alia Roslan, okay. So let's say we are satisfied with this one. Just continue, all right. So we have this. Okay, then I'm gonna save this one. Kita boleh connect terus atau kita just remind me later to connect the parents. Okay, by default bila kita create kelas kita dan student kita belum masuk lagi, dia memang tak hatch lagi telur-telur ni. So it becomes like a monster egg sahaja. So whenever they ni kita akan share dengan student. Okay, let's say here classroom login. Okay, students okay yang ini. So this is actually the way we can connect this with the students. Sama ada kita boleh share QR code, kita boleh share code terus, ataupun kalau untuk student yang dah ada, macam saya rasa Google Classroom dah ada MOE punya Gmail, they can sign in using that also terus melalui dia punya Gmail punya account tadi. Alright, so this one, katakan kita nak guna code, confirm text code sign in. So what they will have is actually they will have to masuk, okay, katakan saya cuba masuk daripada phone saya for this student. So what I have to do sebagai pelajar hanya untuk masukkan kod ni. Okay, contoh dekat sini LVF CZS. Okay. Okay, dan saya rasa actually saya boleh tunjukkan skrin pelajar. Sekejap ya. So apa yang pelajar akan nampak adalah okay, so setelah pelajar tu masukkan dia punya kod tadi, dia will see this, a list of names. Yang mana satu dia. Let's say kita adalah Alisa Arif. Okay. So selepas tu apa yang akan berlaku adalah this is actually the screen yang dia akan nampak. This is actually the avatar yang dia akan nampak lah. So this one is automated. Ini memang dah selected. Okay. Dan ada points dekat situ, ada home report. Okay. So okay, kita stop sharing this one first. Saya share balik kita punya kelas dojo as a teacher punya view tadi. Okay. Alright. So now if we refresh, Alisa sepatutnya dah break the shell. So Alisa dah login. So this is Alisa. Alright. So this one is actually a dashboard that we can see everybody. Kita dah nampak semua orang kat sini dengan ni. Katakanlah misalnya nak ubah dan sebagainya, mungkin nak ubah gambar tak mau yang ni dan sebagainya. Maybe you can have like discussion with the students kan. I want this avatar, I want this avatar tu boleh dilakukan. So what you can do is actually you can actually go for the settings. So this one, this is avatar size. You can make it bigger, besar. Okay. Like this one is bigger, right? Okay, so then, okay.
Okay, next one is actually we have portfolios. This one is kalau kita nak bagi challenge kepada student. This is actually the challenge part dalam gamification yang kita explain tadi. This one can be weekly challenge. For example, this week kita nak bagi dia assignment tentang science whatever. So they can have like special science project here. And then this is like orang kata dia punya diffuse tu macam like social media for class soldiers lah. And then they have like class story if they share something. And then they have messages as well. Okay. So now as a teacher, okay, let's say here, kita nak dekat bawah ni kalau boleh saya rasa boleh nampak ada toolkit, ada attendance, and like multiple. Okay, di bawah ni attendance ini adalah satu features di mana, for example, because this is for class management. So katakanlah hari ni I would like to assign attendance. So saya nak mark all present or mark all absent. Kenapa ni sangat penting? Okay, katakanlah ada seorang ataupun when we work on something in that class, katakan Amirul tak hadir. So bila saya apply markah untuk semua orang, then Amirul will not get the marks. Sebab dia tidak hadir dalam kelas tersebut. Let's say we mark all presents kat sini. So hijau kat situ maknanya semua hadir. Okay, ini just abaikan yang telur ni tadi because the students is not. Okay. Alright, then we save attendance. Okay, then the gamification part on the the rewards tadi akan kita lihat di sini. Okay, for example, we have big ideas, we have timer, random dan sebagainya. Okay, toolkit over here. This one is actually the thing that features yang kita boleh guna untuk kita punya classroom. Think, pass, share dan sebagainya. Okay, this one is, saya takkan tengok dulu kat sini. Kita nak masukkan, macam mana kita nak masukkan points dulu. So we can assign groups. Kalau memang dah ada group dalam kelas tu, we can pull this group together. Like for example, teamwork skills. For example, Alisa, Amirul dan Akil satu kelas, group 1. So then we have Ifa, Iqbal dengan Jenny dan Marisa, group 2 for example. And then we have group 3, Ivan, Sarah and Subhasala. So one is, so this is like they are sitting in the groups. So this is for students. Okay. Right, so now, let's say kita nak, for this Alisa, this is actually some sort of, yang saya kata tadi, the target. So this is for class management and then the target is actually for the behavior goals, for example. So this is not for any learning goals ke apa tak, dia lebih kepada behavior. Macam mana, for example, untuk minggu ni, kita nak educate atau kita nak student-student kita ni belajar tentang online etiquette, for example. Right, so we can edit skills here. Macam mana kita nak, okay, ini contohnya yang dah ada. Kita boleh letak skill helping others, on time, participate. Okay, but let's say saya nak edit, saya tak nak helping others, yes. Katakan participating, okay, persistent for example, saya nak tukar dia kepada bertanya soalan di chat window. Kita guna macam saya mengajar kadang-kadang Google Meet, kadang-kadang okay, so ada chat window di situ. So we want them to kita nak encourage dia orang bertanya soalan. So kita letak kat sini satu, point weight dia satu, save. And then we can add as many as possible positive points. Pada masa yang sama juga kita boleh juga letak negative points. Jadi kita nak tolak markah dia lah. Katakanlah bila nak tolak markah, let's say masuk kelas lambat. Contoh, this one. So kita nak tolak berapa markah, let's say -1. So it's dynamic. So you can plus. Ada setengah kata they don't want any minus point pun tak apa. It depends on you. It's your class kan. Macam mana kita nak susun. Right. So you have positive, negative. Okay. And then teamwork effort. Okay. Mungkin ada certain skills yang kita nak ajar bila online. Mungkin ada certain skills yang very specific untuk kelas kita. You can add. Mungkin doktor ada idea any special skills that you want your students to learn, perhaps. I think that kalau macam ni, I like to see on the teamwork, on the communication skills, kan? That's communication kan? Macam mana dia communicate dalam kelas. Yep, perhaps. Kelas.
Communication, let's say. So kita point 1 and then we can change the icon. Katakanlah communication, kita boleh pilih this one. Okay, save. So we have this skills. So once we have the skills, okay, we can always, yang ni akan sama lah untuk yang ni. Okay, so we have like bertanya soalan dan sebagainya. Once we have this one, let's say kita nak award the whole groups. Katakan communication tadi, group ni bagus sangat aktif, present macam-macam. Okay, for example, so we want to reward them. So award group with skills yang mana satu? Let's say communication. Alright, so this is actually we awarding the whole group 1 points. Let's say kita nak bagi seorang saja. Let's say saya nak bagi Alisa, because Alisa selalu tanya soalan. I just want to next one. So this is actually points for Alisa. So this one goes and on. Okay, maybe you can have this like for a whole week, and then when they collect points, there must be a reward lah. So reward apa tu? We have to decide. Okay, let's say this one. Ada satu button dekat atas ni, which is redeem points. So as they gamification concept, yes, as they gain more points and more points, they can also exchange the points with some rewards. Okay, let's say redeem points kat sini. How many? For example, dia nak redeem 2 tadi lah. Contohnya macam 2 je lah. So katakanlah note apa reward yang kita nak bagi pada dia. Macam sebelum ni saya dengar ada rakan pensyarah saya, dia memang dia hantar for the students with the best report dan sebagainya, dia hantar lunch for example, ada yang hantar breakfast. Yang memang nak encourage student, memang dia appreciate the students have done a very good job. Dia hantar food panda tu ke rumah doktor, seorang dapat. Okay, so maknanya everybody ambil gambar lepas tu post. Okay, they have received the food. Katalah grab lunch. Let's say, this is just example. Okay. So when they redeem the points, it will subtract the points from Alisa, but it will get something in return, rewards. So this just to get some idea. I think that one question from Wong Ku Chai. Is it heavy to carry out like Kahoot or Quizzy? Heavy here maksudnya internet connection ke? I think maybe in terms of internet connection, maybe kita boleh bagi 2 benda lah. Z, mungkin pertama internet connection and number 2 is the learning curve. Learning curve, okay. To be honest, as a teacher and also as a student, kita dah pernah join dua-dua as a participants. Learning, saya rasa is very minimal learning curve untuk kita guna. So it's just you enter code, especially for those students yang guna gadget, phone dan sebagainya, you can always have that application downloaded to your phone so that you can, bila cikgu kata nak buat je, just turn on the app saja, masukkan kod saja and you are ready to go. That one, saya pernah buat eksperimen ni bersama dengan student masa first ODL, first semester dulu. Untuk Quizzy dengan Kahoot, bila kita guna daripada phone, the usage, data usage tu tak, orang kata taklah macam if I have like very heavy, intermediate dengan low, I would say intermediate. It's not that heavy yang ni. But if cikgu tu nak kurangkan lagi penggunaan tu, elakkan menggunakan banyak image lah, soalan saja. Kalau diguna banyak image dan itu akan menambahkan lagi lah penggunaan data tu. Right. So it is depending on the enrichment of the content lah. So if the content is rich, then of course that is maybe required orang kata the internet usage yang sedikit tinggi lah kan. And one more thing, ada satu lagi daripada pelajar, ada satu lagi daripada Joseph, dia kata yang penting pendidikan melalui gamifikasi ialah adakah pelajar mendapat pendidikan atau just enjoy sebagai game semata-mata, sama seperti kita minta pelajar baca cerpen. So I think that we want to kill we want to make sure that we can have the fun things and also we want to have the learn things lah kan. Jadi supaya pelajar-pelajar ni yelah, because we are talking about the students, right? So attribute pelajar-pelajar ni bila masuk dalam kelas pun agak pelbagai. So I think that we want to win the games lah, whether
kita nak bagi persekitaran yang lebih sedikit berbeza dengan pada masa yang sama juga mereka boleh belajar. So Z, continue please. Yes. Alright. Betul. Saya nak ulas sikit yang soalan tadi tu. Memang betul. Sebab Silakan. tu gamification ataupun game business, fokus pada gamification dulu. Whenever we have these gamification features added tu, dia mesti ada level yang sama. Dia tak boleh, macam saya cakap tadi, bila dia terlalu mudah dan dia jadi fun saja. You don't learn anything. Dia jadi macam rutin sajalah. Okay, jawab je lah, janji dapat reward. Kebetulan, especially whenever you have like features macam Kahoot ataupun Quizy ni, the faster you answer, lagi cepat kita jawab, betul ke salah tak tahu cerita lagi, points tu akan banyak. So that's one of the thing. That's why tak salah kalau pada saya, but what you have to do is in terms of design, maybe you allow the students to have multiple attempts rather than once. And then you can also provide feedbacks. So make sure dia baca feedback. So sekejap lagi kita pergi ke Kumu Space tu, feedback ni kita boleh wujudkan dekat situ. Kita boleh tengok dekat situ. Oh, interesting. Yang itu yang menarik tu. Kumu Space tu. Ramai nak tahu apa benda lah Kumu Space ni kan. Bukan Kumon. Bukan Kumon. Bukan Kumon. Kumon tu yang buat matematik dengan English tu. The Kumu Space. Kumu Space. Alright. So bagaimana social space, social presence tu ada sekejap lagi. So yes. So challenge tu kena juga kita tak nak. Betul, saya sangat setuju because bila kita bagi reward tak tentu hala, badges tak tentu hala ni, then there's no point of gamifying it. Tak ada point sedikit buat jadi permintaan game based ada sedikit permintaan daripada Hema Valayuden. Okay. Can you repeat on how to create the redeem point in class dojo? Alright. Boleh tunjuk sikit kawan kita mungkin tertinggal tadi. Right. Okay, let's see. So katakanlah macam tadi tu, because okay, let's work with ni Amirul Hakim. So untuk kita allow dia redeem some points, kita bagi dia points. Let's say Amirul Hakim is good in helping others. Kita nak tambah dekat sini. Lepas tu Amirul Hakim also very hardworking. So dia juga okay. Let's say now Amirul Hakim ada 3 points. So how can we help Hakim to redeem balik tu? Just click here. Dekat bawah atas ni ada redeem points. So redeem points ni boleh klik di sini. So dia akan tunjuk berapa points yang dia ada. So it's quite good here. Enter numbers how many between 1 and 3 lah, because maximum point dia ada 3. Let's say kita nak redeem satu sahaja, and then what kind of reward that we want to give. So for example katakan macam tadi lah. Just ulang balik tadi. Grab lunch delivery for example. So it has to be reward tu lah, sesuatu yang dia nak. Okay, kadang-kadang keperluan student tak sama. Macam saya cakap tadi lah, dulu lain, yang ni lain. Okay, so sesuatu yang orang kata sesuatu yang betul-betul dia nak. Macam contoh tadi kan, doktor dah bagi teaser tadi. Ada hadiah daripada MTDI, ada hadiah daripada Dr. Samsul sendiri, ada hadiah daripada Sakom. So this is like, but it's remain a mystery lah. So dalam konteks pelajar kita, perhaps, okay, this one is also to ulang balik session kita yang dulu, design thinking, very important. So what you have to do is you have to understand your students. So tengok balik keperluan. Mungkin ada setengah student pelajar-pelajar di luar bandang, keperluan ni lain sikit daripada yang di bandang ni. Macam tadi bila saya discuss dengan student, apa keperluan yang utama kan, bila bagi reward lah. Oh, kita orang tak nak apa-apa pun, nak bagi tak nak. Kita orang cuma nak duit ataupun dalam bentuk access tadi tu, data tadi. So that is the necessity. So they will appreciate more. Okay. So this one untuk reward tadi. Okay. Dan satu lagi features untuk kelas dojo. Dia ada beberapa bahasa lah. So we can have. But so far bahasa Melayu belum ada. Bahasa Indonesia ada. I've tried. Certain terms dia agak mengelirukan. Sebab tu tukar balik bahasa Inggeris. But for those yang nak Chinese dan sebagainya, boleh pilih lah. Okay. You can go to the settings. Saya rasa dekat ni profile settings, biasanya language. Yes, language dekat sini ada banyak lah. So boleh pilih mana sesuai. Saya pun tak tahu mana satu Mandarin ke apa ke. But for bahasa Melayu tak ada lagi. Cuma ada bahasa Indonesia. Ya, bahasa Indonesia. Saya dah cuba, dia agak saya pun macam pening-pening sekejap So dah sekali tukar balik kepada bahasa Inggeris. Alright. Then if we connect these two parents juga boleh lihat
perkembangan anak dia certain points lah. So macam tadi the positive points semua parent boleh dapat juga. It's like macam mana doktor? Report card. Bukan report card juga. It's like live feedback lah. Kelas tadi macam mana. Sekarang ni kebanyakan feedback saya dapat daripada cikgu-cikgu. Alhamdulillah cikgu sekolah anak saya memang kalau apa-apa WhatsApp direct cikgu bagi. So saya sangat appreciate. So those kind feedback. So this one boleh juga provide feedback dalam bentuk yang beginilah. Okay, Classcraft saya tak tunjuk di sini, tetapi Classcraft featuresnya lebih kurang sama dengan kelas Dojo. Tetapi dia punya storyline dia berbentuk game yang lebih serius. Okay, saya tunjuk kat sini. Dia orang kata kalau yang suka macam Warcraft dan sebagainya, sukalah kot dengan dia punya ni, dan dia ada yes, this is Classcraft. So kalau boleh explore, lebih kurang features lebih kurang sama. Okay, so this one no, this one tak nampak dia punya. Yes, because you have like tadi kita points yang lebih macam 1, 2, 3. So for Classcraft dia memang guna konsep experience points. If you do some task, then you get this one. Katakanlah you tolak markah sampai tinggal negatif, then you will have punishment. Dalam kelas dojo kita tak adalah yang itu. So that's why saya kata tadi kelas dojo mungkin lebih sesuai kepada elementary ataupun sekolah rendah. Classcraft lebih kepada mungkin lebih serius lah. Ataupun mungkin darjah 6 mungkin. Okay. And the concept is kalau saya boleh buka. So terpulang, kalau nak class management mungkin boleh nak explore class dojo, nak explore Classcraft, yep, you can use just use your apa tu, kita punya Google sign in. They have this quest, dia ada challenge juga, itu kita boleh tambah, tapi itu adalah premium version, itu kena bayar lah doktor. Yang free punya tak ada. Free punya setakat yang tadi lah, just like class dojo punya features. So you have you can have learning goals, learning behavior that we want kita nak ajar student. Yang ini menariknya kalau dalam konteks pengajian tinggi skill-skill yang berbentuk efektif lah doktor, yang kita boleh tengok di situ. Maknanya kita boleh ada kita punya simple rubrics, okay. Yeah, for example this one. We can have like for example. Meaning that I think that in terms of the attributes of the application, sama ada class dojo ataupun Classcraft, I think that they have about similar kind of thing, just a matter of what they are offering to you lah kan. Yes, the story or the kata because the graphics is a bit different. This one macam adventures. Itulah yang menarik juga, ada kata terlalu banyak games membuatkan pelajar mula hilang fokus dalam PNP. I think that we are not necessarily to put every minute to have a game. Just a matter of to have some kind of orang kata apa, orang kata to boost their motivation in certain parts kan. Maksudnya mungkin kita buat tu dalam 10 minit, dalam 5 minit. Just I think that we are not purposely to distract with the students with the games. I think that it's very important to us to know what is the purpose of having this gamification. Kan? Yes. Jadi when we set the purpose, then kita tahulah apa yang kita nak buat. So Zid, mungkin you nak tambah sikit tadi. Yes, because untuk kelas dojo atau Classcraft, macam saya cakap tadi, lebih kepada class management. So dia bukannya the whole class tu tukar, jadi tidak. So pagi ataupun mungkin in between tu, kita sebagai apa ni nak tengok ada certain skills yang kita nak bina, which is we cannot do it with like apa tu quiz based. So this is one. Macam contoh saya sendiri, macam contoh autonomous learning tadi, kita nak tengok how good the student explore the materials yang saya bagi. Then we can use this one to reward the students. Macam kita boleh assess. Dan saya melihat potensi gamification ni daripada perspektif yang lain. Somehow rather, instead of having fun, we should design our platform is a such of exploring the knowledge lah. I give you an example kan. I have my friends, adalah beberapa rakan saya tunjukkan beberapa simulasi menggunakan Kumu Space. Because of mereka tak dapat nak bawa pelajar-pelajar ke situasi yang sebenar, so they are designing the space to let the student to feel the experience. Dan
saya rasa elements of game bukan sahaja melihat kepada whether you are achieving the outcome or not, but it also involve how do you exploring to replace your physical environment. Kan, jadi itu yang contohnya lah kan, hari ni pelajar-pelajar kita tak boleh masuk ke makmal sains. Betul tak? So how can we give them the experience that can replace them daripada physical tu kepada bentuk virtual, but the learning still happen. But you as a content developer need to design the environment and let the student to have the experience. Itu yang saya katakan, somehow or other we need to some sort of to be very clear what is the purpose of having it. Kan, kalau tidak, I think that memang dia akan jadi macam is a burden for us pula lah to have a game about 40 minutes and then we need to ensure that whether the student is learn or not, itu jadi beban pada kita lah. Dan saya juga suka dengan NJN AK ni, integrity sangat penting diterapkan dalam proses mengadaptasi PDPR untuk dunia baru pendidikan masa kini. Iaitu dalam diri guru, juga murid termasuk ibu bapa juga memainkan peranan untuk ingatkan anak-anak. Yes, yang ini memang saya setuju. Yang ini memang is a very good point. Thank you so much, because of not only the integrity, we are talking about adab, we are talking about amanah kan, because of the teaching landscape is totally changed now, and then we have to react on this changing kan. Jadi saya memang sangat setuju lah bila dikata, sebab I think that elements of integrity di kalangan pelajar-pelajar, adab di kalangan pelajar-pelajar, amanah di kalangan pelajar-pelajar seharusnya dipupuk daripada awal. Dan kita dapat lihat, tuan-tuan dan perempuan, you are the teachers, you know how to face your student nowadays. Kita boleh tengok realitinya bagaimana pelajar-pelajar kita. And itu macam sebab itu saya kata daripada awal lagi, it must be a collective effort to make sure that the education landscape has been changed, not only because of the teachers but also the contribution from the parents and also the students. Dia tak boleh tepuk sebelah tangan. Kan? Kecuali you tepuk sebelah tangan, tepuk dinding bunyilah, tapi you tepuk sebelah tangan macam ni tak berbunyi, tuan-tuan dan perempuan. Betul. Okay. Tepuk kat dinding bunyi, tapi tangan sakit lah. Kan? Tapi itu yang saya katakan tadi, it must be some sort of a shifting on the mindset. Right? And also bila mindset berubah, the ecosystem also need to respond into this. Kan? Jadi gamification yang macam kelas dojo, kelas craft tadi, one thing that we can explore is sometimes ada student macam nak, saya kadang-kadang dia kata, alah cikgu bukan tahu pun. Kadang-kadang kelas saya pening kan. Kita ni duk mengajar juga, saya mengajar juga, saya pun cikgu. Cakap, tapi anak saya kat sebelah, alah tak apa. Kita tanya mama kejap je, cikgu bukan tahu pun. Ni dah mute dah ni. Orang cakap, dah tepuk dahi. Betul. And perhaps, kalau kita lebih kreatif kat situ, kelas dojo ataupun kelas craft, those things that we can reward so that kita tahu, kita nak bagi tahu student yang sebenarnya walaupun cikgu tu tahu tapi we know something, you know, benda-benda macam tu. Because but I think that somehow rather, the transition period maybe take some time, but the transition tu perlu ada elements of integrity, amanah dan amanah dan tanggungjawab itu tadi kan. I think that kalau benda tu berlaku dalam transition tersebut, meaning that we are educating our kids. Betul tak? Instead of membiarkan mereka. So itu saya kata dia tak boleh letak dekat guru saja. Kesian guru, kesian cikgu kita. Parent need to be responsible. The student also need to understand, saya mahu belajar. So apa yang saya nak daripada pembelajaran saya? Saya rasa hakikatnya ini yang kadang-kadang kita rasa, kenapa pelajar-pelajar kita ni macam tak faham kenapa mereka perlu belajar kan. Kadang-kadang kita susah. I think that we are the parents, we dwell with this thing, dan kita rasa kadang-kadang it was very frustrated kan. Tapi is a ongoing effort. Kita tak boleh menyerah kalah kan. Kita kena keep going on. Yes. Waktu saya tengok effort cikgu, saya sangat appreciate macam anak saya seorang tingkatan 4, seorang darjah 6. Cikgu punya content, saya tengok yang anak saya darjah 4, yang tingkatan 4 tu, the material yang cikgu tu provide tu, untuk satu topik tu ada 2-3 material tu, ada yang cikgu tu create sendiri, ada yang daripada mana suggestion tu, macam saya dapat juga part of parents pun kadang-kadang diberitahu juga. Macam saya sangat-sangat appreciate. Sebab tu cakap thank you cikgu-cikgu. Sebab kadang-kadang memang walaupun saya pun cikgu,
kita pun tak sempat. That's why it's a collective effort. Kadang-kadang bila kita tengok, oh bagus lah Cikgu Nishan dan sebagainya ada. Sometimes then these teachers are very explorative lah pada saya. Dan adab integriti tu adalah sesuatu yang parents pun kena, saya sebagai parents pun, kita pun kena sekali lah. So tak boleh lepas je, okay tak apa dah pergi sekolah ni, PDPR ni kita lepas pada cikgu. No. Because kita kena ingat juga anak kita berada di rumah. So it's under our supervision lah sebenarnya kan. So okay, next kita nak ke Kumu Space. Saya rasa saya boleh jemput sebab Kumu Space dia macam ni lah. Saya suka cakap dia macam Google Meet another level Boleh kena boleh Dr. Syah. Google Meet another level. So Google dia Meet another level another level because pada hari raya hari tu saya ada join satu event. Okay, this one is ada MDEC lah. Jamuan hari raya secara virtual. Dia taklah secantik Kumu Space punya ni, tapi the konsep same. Masa tu dia konsep dia adalah retro game dulu-dulu. Game 2D. Kalau ingat dulu Mario yang dulu tu. Mario dulu punya interface macam tu lah. Very interesting. So yang sekarang ni apa yang saya nak buat adalah saya nak jemput semua untuk join saya punya space. Kejap ya. Saya kena bagi link. So link ni macam mana saya nak bagi ya. Sekejap ya. Mungkin Nani ada soalan kot Nani. Nani senyap je daripada tadi. Nani nak tanya apa-apa soalan Nani? Tersenyum Nani kat situ. Menarik sangat apa yang Puan Z cuba sampaikan pagi ni. Okay, saya terus. Saya akan bagi link tu di chat. Doktor boleh kopikan di Yeah, I can do that. No problem. Alright. Tu, saya berada di dalam space saya. So, saya suka Kumu Space sebab saya boleh design sendiri macam-macam kita design rumah lah. So, the space that we want to use, we can design. Tapi untuk hari ni kita guna yang custom yang dah ada. So, I think my setting is good. Sambil-sambil Z nak buka Kumu Space tu, adik saya saja je put up all the polls dekat YouTube untuk dapatkan respon daripada kawan-kawan kita. Ada saya dah tanya beberapa soalan, dan soalan yang terakhir saya katalah saya tanyalah kan, misal katalah tahun depan dimurahkan rezeki kita untuk ada CYDIP 2022. Apakah format yang nak diketengahkan? Adakah kita gunakan cara yang sama, webinar kind of style macam ni, ataupun nak ada physical face to face kan? Jadi kalau ada rezeki lah kan, maksudnya kalau dibenarkan, diizinkan oleh Allah SWT kan, ada kesempatan tersebut, dan kita tanyalah peserta kita nak yang macam mana, insyaAllah kan. Alright. Betul. It's orang kata buat assessment sikit. Okay. Doktor boleh nampak saya punya space? Yours, yes, I can see your space. Okay, cantik sekali. Alright. So this one. Okay, yang ini adalah contoh lah. Kalau semua orang nak masuk, guna link tadi. Siapa-siapa nak masuk boleh pakai link tadi. Tapi macam biasa kena ketuk, kena doorbell dulu. Ting tong. So baru boleh masuk. Alright. So menarik yang okay, the idea is that this is the space yang kita ada. So kita ada, okay, tak apa. Saya rasa belum ada yang masuk lagi. So I just saya exit dulu. Okay. So this is actually when you log in into Kumu Space, kita akan ada room yang kita boleh create, okay, and then we can have customized room. So macam doktor cakap tadi, dah tak boleh nak masuk lab. Apa kita perlu buat? Macam mana Okay, kita boleh gunakan, kita boleh maksimalkan yang ini. Macam ni living room saya tadi dah ada 4 orang dalam ni. Alhamdulillah ada Puan Fadlina. And then we can have customized room. So macam doktor cakap tadi, dah tak boleh nak masuk lab. Apa kita perlu buat?
Mana okay, kita boleh gunakan, kita boleh maksimalkan yang ini. Macam ni di video saya dah ada 4 orang dalam ni. Alhamdulillah ada 4 You rendah tu dekat Kumu Space tu. Sebab masa-masa dah masuk ramai-ramai kan, dia orang boleh bercakap sebenarnya, mereka boleh bersocialize kan. Ini yang saya katakan tadi, Kumu Space tu tadi, instead of looking on the teaching presence and the cognitive presence, the social presence tu boleh berlaku if we transit them daripada keadaan yang sebegini kan. Itu saya rasa kalau dia jumpa kawan-kawan dia tu memang tak berhenti bercakap tu. Seronok tu. I think that they are still talking. Betul. Mungkin you kena mute kan mereka sekejap kot. Okay, sekejap. Saya mute. Dia jadi ramai, jadi terlalu seronok sebab satu space tu boleh masuk dalam 30 orang. And then you can imagine, and then kalau mereka berbesar hati, mereka boleh buka kamera dan kita boleh nampak muka mereka dan mereka boleh bercakap seperti mereka berada di dalam kelas. So saya terpaksa keluar dulu. You terpaksa keluar because of dia akan jadi it's too noise because of dia boleh berinteraksi dekat situ. Yes, betul. Kan? Itu yang tu saya kata tu Google Meet high level. Google Meet high level because of the interaction tu. You tengah bercakap seolah-olah macam you berada dalam kelas sebenar kan. Betul. Itu Mungkin yang ada menarik yang tengah masuk tu, tak apalah, continue di situ, kita cuba. Dan depends macam mana kita nak design. Macam contoh yang tadi saya ambil custom satu doktor yang living room. Katakan macam doktor kata tadi nak kita ubah kepada lab. Okay, kita boleh ubah. Dan kita boleh gunakan elemen di dalam bilik tersebut untuk kita masukkan bahan-bahan kita tadi. Contohnya, saya nak masukkan quizy saya. Saya nak masukkan link untuk YouTube saya, video saya, kita boleh letakkan link tersebut dalam bilik tersebut. Jadi apa yang berlaku, pelajar akan masuk ke dalam bilik tersebut, explore bahan-bahan kita dan kita boleh bagi instruction di situ. Sebab tu nanti kita tengok, kita boleh edit, kita boleh letakkan instruction di tepi. So bila dia sampai, dia tengok apa yang dia perlu buat. Betul. So itu yang menariknya. Saya saja nak kongsi pengalaman saya, Zee. Isnin baru ni saya buat engagement dengan UPSI. Saya bawa lah gunakan Kumu Space tu. Tak nak keluar, Zee. Tak nak keluar daripada Kumu Space tu. Saya kata dengan dia, saya cuma ada 2 jam sahaja. Kalau boleh, kalau you nak stay dekat dalam tu, tak apa, you will stay. Tapi saya terpaksa keluar lah. So maksud saya, they are getting so excited because of instead of having them in the classroom, we also can put our resources juga dalam tu. And we can do the brainstorming and whatnot. So rasa macam dalam kelas lah. Seronok lah kan. Dia sebenarnya bukan dalam kelas sahaja. Dia macam kita pergi sekolah tu. Sebab apa? Kita boleh create banyak bilik. Katakanlah classroom satu, nak create satu lab, nak create kantin. Kita nak pergi kantin, kita nak create contohnya apa lagi yang kat sekolah. Dah lama tak masuk sekolah. Katakan ada dewan perhimpunan, katakan okey kita boleh create different tu dan pelajar boleh masuk dan dia boleh keluar masuk bilik tersebut. Kalau kita tengok sekarang ni, kita ada 15 orang dalam classroom, kita ada 22 orang dalam living room, 3 orang dekat park. Satu dekat Pupati. Pupati ni jangan terkejut pula masuk-masuk sebab this one is dah preset. Kalau masuk je ke Pupati tu, masuk-masuk terus ada music. Terkejut orang. Oh, okay, alright. Dia setting begitu sebab saya ambil yang basic setting. Dan kita ada juga welcome space dekat sini. So, the exploration in terms of the gamification part tu, the environment dah ada. Andai kata kita, yelah saya nak buat game based juga. Tapi macam tadi, saya nak guna Google Slide saja. Yes, siapkan Google Slide tadi boleh masukkan soalan dekat situ. Tapi apa kita buat, kita letakkan Google Slide kita di dalam Kumu Space. Tu ramai tanya kita tu macam how to add our materials. Menarik materials tu any links you can put. Macam saya baru-baru ni saya letakkan saya punya YouTube channel dalam link tersebut. I establish my whiteboard and I also establish my link dekat dalam tu to allow student to get an access. Dan ada satu soalan lagi daripada student kita, daripada cikgu kita, Cikgu Sophie, dia tanya apa? Limitnya memang ada limit 30 per room, right? Yes. Tapi 1,000 per room. Macam mana, Izzy? 30 orang satu bilik, tapi kita boleh add sebanyak bilik 1,000 dalam kita punya space pada satu masa.
Okay, faham? So Dan it's called, kemudiannya there is no limit in terms of time, right? So you can access anytime and anywhere. Betul yes, tak? betul. Depend pada setting kita. Contohnya kalau kita nak setting, maknanya orang hanya boleh masuk bila kita berada dalam common space pun boleh. Atau kita Right, nak okay. biarkan. Kita tak ada pun, diorang boleh masuk pun boleh juga. Yeah. Yang itu kita ubah di settings lah. Correct. So macam contohnya classroom ni, kita ada, bila kita klik settings tu, kita ada edit name. Kita boleh tukar nama. Macam tadilah nak letak cafe dan sebagainya. Change template, make a copy. Okay. Let's say saya nak tambah satu bilik baru. Okay. Create a room, katakan saya nak ambil cafe macam kantin sekolah kan. Ramai tanya tu berbayar ke free? Free tuan-tuan dan puan-puan. Free, Pakai je. yes. Common Yeah, it space was free. Okay. katakanlah macam ni kan, macam let's say ambil cafe. Cantik sungguh lah kantin kita kan kalau macam ni. Tapi lebih kurang. Okay. So this cafe, kalau saya masuk ke cafe ni, ni, right? So ada button edit di tepi ni. So edit ni, okay, untuk navigate yang belum masuk lagi, navigate hanya menggunakan cursor arrow tu je. Depan, ke belakang. Okay, tu tak ada masalah. Mudah je. Okay. So katakanlah di sini, let's say, in fact, saya semalam meeting saya makan curriculum dekat Kumu Space yang ada virtual coffee. Konon-konon lah minum kopi di situ. Alright, so it change the mood lah sebenarnya. Okay, let's say kita berada di sini. Okay, ada mesti 1, 2, 3 tu di sini. Dan satu lagi, one thing yang kita kena tahu ya, untuk Kumu Space, dia guna special audio. Which is, kalau kita berada, kawan kita berada dalam, kalau perasan ada kawasan bulat ni, if that person enters the territory yang circle tu, hanya dekat situ sahaja kita boleh dengar apa yang dia cakap. Bila dia keluar daripada territory tu, dia dah tak dengar dah. So that's why kalau misalnya kita kan macam ni, kita nak, katakan misalnya saya nak masukkan satu bahan dekat sini. So bahan, okay, bila kita customize, just click edit ni. Kita boleh tengok map, okay. The map is actually the whole space kat mana. So saya berada di sini, for example. Alright. Alright, so katakanlah saya nak masukkan custom. Katakan saya nak masukkan link. Okay, here I just want to put a link. Katakanlah ini kalau buat treasure hunt pun menarik ni sebenarnya. Betul. Escape room punya style, explore sangat-sangat menarik. Boleh material. Okay, let's say, okay, saya nak masukkan link kat sini. It's an iPad. So saya nak set ke mana. So URL ni as long as dia boleh connect dengan ni, ada few lah semalam contoh yang heavy tu tak boleh. Tapi katakanlah misalnya setakat Quizzy, any links yang katakanlah YouTube link kita guna YouTube nanti. So katakanlah yang ini saya nak masukkan bahan, sekejap lagi saya nak bagi quiz tentang, katakanlah quiz tentang bendera Malaysia. Kita bulan Merdeka kan. Saya dapatkan satu link tentang menghormati bendera Malaysia, katakan this one daripada Jabatan Penerangan. Dengan ni ada few lah semalam contoh yang heavy tu tak. Tapi katakanlah misalnya setakat ada any links yang ada yang masuk tu sebab dia nampak link you kat atas tu. Link dekat browser. Alright, so this one I click save. Okay, so now when I put in bila saya masukkan dekat sini kita punya link di sini. So bila saya stop edit, so whenever kita punya student klik pada ni, then dia akan terus pergi. Okay, sorry. So this is not working. The link is bad link. Sekejap saya edit balik semula. Kena improve sikit link tu. Sambil you improve tu Zee, ada yang tanya, kalau misalnya kata kalau saya ada 60 orang pelajar, dia tak boleh masuk sekali kan Zee kan? 60 pelajar boleh. Boleh masuk sekali. So meaning that we need to change the numbers lah. Tetapi per bilik tak boleh lah. Per bilik tak boleh. So dalam satu kelas tu masih lagi limit kepada 30. So we need to create two lah. Sebab kalau ramai-ramai pun serabut juga sebenarnya, sebab saya rasa 30 tu pun dah banyak kan. Jadi kalau misalnya kata kalau 60 tu saya rasa cram juga dalam satu screen. Betul-betul. So kita pun tak boleh nak attend semualah. So let's say saya letakkan je Wikipedia dekat sini. And then, oh sorry, saya lupa nak edit text, katakan dekat sini. Saya letak Malaysia Pool for example. See. So link,
apa-apa link pun dia macam tadi saya salah sebab URL saya yang salah. So kat sini. And then dia ada satu lagi ada juga sign dekat sini. So sign ni, ini saya kata tadi tu. It's one of the features yang kita letak di tepi ni, kita boleh bagi instruction kat student sebenarnya. Betul. This one, katakanlah nak letak apa instruction dekat sini, we just customize this instruction dekat sini. Katakan, okay. Sila klik pada dan dapatkan, contohkan maklumat tentang bendera Malaysia. Betul lah, save. So this instruction ada dekat sini. Okay, saya pernah discuss dengan student. This is high level. Dia kata, okay, kalau kita nak guna konsep explorers ataupun escape room, kita tak bagi instruction ni. They have to explore. Apa dia buat adalah, yes, dia letak aja link tu di mana-mana. So they have to click semua. But this one, katakanlah masuk ni, okay, sila klik pada iPad. So bila klik pada iPad ni, mungkin ada boleh cuba klik. Bila kita klik sahaja, kita akan buka URL. The resources, yes. Yang ini kalau kita nak guna web pages, kalau macam mana nak masukkan macam Dr. kata tadi, boleh tak nak masuk ke YouTube? Video for example, video kita pun boleh upload ke ni. Pergi ke custom tadi tu, pergi ke activities. Yang atas tu flooring, sitting table tu is the look and feel of the room. Itu as you like it lah. So yang activities ni, kita boleh letakkan TV ataupun katakan kita guna screen ni. So I can put in screen here. Contoh. Itu ramai pelajar yang berkumpul kat situ tu nak buat apa tu? Gerak tempat lain sikit. Kan? Berkumpul semua kat situ. Boleh gerak tempat lain. Boleh bergerak. Boleh gerak. Okay, so macam ni setting. Katakan saya nak masukkan satu YouTube video macam Dr. kata tadi, okay. Katakanlah saya nak masukkan video sejarah Jalur Gemilang. So saya masukkan kat sini. Loop, autoplay, tengok. Kalau kita nak loop lah. Okay, autoplay, save. Okay. So apa yang berlaku? Dia boleh tengok terus daripada TV kecil ni ataupun apa yang dia boleh buat adalah klik. Yang ni, dia boleh klik kat tepi ni dan dia akan dapat full screen. Full screen, yes. Yes, kalau tak nak full screen, just biar kat situ and then just biarkan. In fact, macam ni saya tutup lah sound dia kalau tak boleh dengar terus. Betul. Kat sini. So kita boleh letak, kita boleh edit, katakanlah saya tak nak pokok ni dekat sini. Buang dulu pokok ni. Saya nak letak TV saya ke situ. Contoh. So just put it here. So that, okay. Untuk assignment, kita bagi assignment pada student, untuk guna common space ni kita boleh buat semi-guided assignment ke? Puan Z? Boleh. Material tersebut di tempat lain lah. Kita letak link di sini. Kalau macam open-ended pula macam mana? Katakanlah ada group PBL, group discussion. Maknanya they have to settle something. Kita ada juga, kita panggil sebagai whiteboard. Whiteboard ada. So, okay, let's say saya exit room ni. Dalam classroom saya tadi ada whiteboard. Okay, let's say enter this one. Kalau saya pergi terus ke sini, macam tadi kan, kita nak bagi instruction dan sebagainya. Okay, di sini ada whiteboard. Macam ni ada 3. So, whiteboard ni one of the features kalau edit dekat sini, kita boleh tambah seberapa banyak lah. Tak ada masalah. So, dia ada custom dekat sini, activity, sorry. Activities, yes, that is. Cikgu Sophie pesan, yang mana-mana masuk dekat common space ni tolong jaga jarak, kata dia. Penjarakan sosial. Penjarakan sosial, kata dia. Katakanlah kita nak letak macam tadi, Puan ni tanya, okay, let's say kita nak guna whiteboard ni, kita nak masukkan certain activity. Katakanlah matematik ke apa ke, kita boleh gunakan whiteboard ni. Whiteboard, just this one is eraser lah. Adalah sedikit limitation, but it's good enough lah. So because you can have note dekat sini mungkin kita boleh bagi instruction. So dekat sini macam katakanlah nak bagi apa tu, nak
minta dia selesaikan apa-apa certain tugasan, like macam subjek saya lebih kepada design multi-agent system katakan. Okay, mungkin kita suruh dia discuss the basic, for example lah, basic functionalities. Saya boleh letak material untuk discussion ni di tepi tadi. So saya boleh bagi instruction semua dekat sini, how to do it, 1, 2, 3 kat sini. What they have to do is dekat sebelah kanan ni, which is the whiteboard. So dia boleh tambah dekat sini. So dia boleh can add, they can though they cannot use the pen. Macam saya boleh kalau ni pen, but they have the capability untuk ubah lah dekat sini, edit dekat sini. Z, kalau saya, yalah kita faham lah kadang-kadang ada student kita nakal-nakal sikit kan. So boleh tak, ataupun kadang ada student kita tu yang cergas, aktif, boleh tak kita monitor ataupun pantau aktiviti mereka ni? Okay, ada juga hari tu kan, macam mana dia orang tanya, ni kena ada ramai sangat ni, tak tahu mana dia orang pergi ni. Betul. Ada yang ke sana ke sini. Okay, one thing that perasan tadi, dekat bawah tu ada kamera, mikrofon, ada broadcast kat situ. Alright. Dan juga kita ada map. Okay, nampak tak? Map tu bila kita tekan map, kita tahu dekat mana dia orang. But of course, ni punya ni tahu. Katakanlah kita nak tarik perhatian semua orang. Okay, sekarang semua perlu pergi ke kawasan whiteboard. So what we can do is click broadcast. Bila kita klik broadcast, kata tadi macam tadi kan, kita ada banyak bilik. Okay, sekarang kita nak tarik semua orang masuk ke dalam bilik sama, kalau kurang daripada 30 orang lah, kalau 30 lebih tak boleh lah. So ni everyone, kalau kita klik yang ni everyone in all rooms, maknanya semua orang di semua bilik akan dengar kita punya broadcast. Okay, faham. Dia macam contoh macam kita pakai Webex lah. We break up the rooms. We can do the announcement and everyone dengar announcement tu, and then you also can boleh entertain ikut bilik masing-masing juga. Betul. Alright, okay. Ataupun kita ambil this room sahaja. So this room je lah kita dengar. So bila kita tekan start broadcast, kita just cakap sahaja, semua orang akan nampak kita punya video dan juga suara kita lah. Correct. Alright. So that is sebab memang semalam saya punya discussion tu rasanya 4 orang je, tapi sebab masuk tempat baru merata-rata. Seorang ke sana, seorang ke sini. Jom discuss balik semula. So broadcast, they will come together. Okay. Dan the material macam tadi, instruction, material, quiz dan sebagainya, kita boleh letakkan dalam bentuk link tadi tu. So no problem. Kalau misalnya kita dah sediakan material kita dalam Google Slides ataupun mungkin dalam certain file kita nak share, just macam ni, kita terus je letakkan macam ni. Macam ni contohnya link yang saya letak ni adalah contoh lah. Ini adalah contoh dashboard yang saya telah hasilkan bersama pelajar kelas saya yang kelas agent tadi. Contohnya saya boleh letak, saya just letak aja link tu dekat situ dan they can click on it, and then of course saya masa sikit so they can see the leaderboard, siapa yang dah buat banyak mana. So this is like the gradebook lah. So you can have this one. The link guna yang ni. Okay, other features selain daripada tu, macam speakers, piano, kita boleh link dengan Spotify. Spotify tu menarik, saya dah cuba doktor. Oh, boleh dengan Spotify sahaja. Apple Music tak boleh Apple Music tak ada. Setakat ni Spotify sahaja. So itu yang tak boleh tu sebab saya subscribe Apple Music. Saya heavy user Spotify. So tu yang saya happy. Okay. Kita boleh juga masukkan custom images. Katakan kita nak betul-betul nampak macam sekolah kita. Boleh. So apa kita buat? Ambil lah gambar lab dan sebagainya, masukkan custom images tersebut. So yang custom images ni bila kita klik, cuma dia sedikit dia perlukan image URL. So we have to host our photo dekat mana-mana dulu lah. Kita boleh letak dekat Google Site pun tak apa. So just get the image URL. So macam ni. Katakanlah dekat sini saya nak letak satu image dekat sini. Katakan saya ambil mana-mana je lah. Untuk mudah hari ni saya pergi ke Google Images. Saya nak search for, ini adalah classroom. Katakan saya nak masukkan gambar komputer. Sekejap saya cari gambar komputer sekejap. So you can customize. So
So you can get copy image address and then link, masukkan link tu ke sini. Oh, this one is not valid. Save, dia kena yang copyright free lah. So it was very interesting because of kita boleh integrate with so many application and Como Space is actually give us the space kan. So saya nampak sebenarnya yalah kalau kita ada bahan ataupun kita memang sudah ada sedia ada bahan, saya rasa mudah saja because of we don't need to have to set apa ataupun to spend so many time to do all the arrangement lah kan. Dan menariknya adalah aplikasi-aplikasi yang diintegrasikan tu adalah aplikasi-aplikasi yang pelbagai. So betul tu saya katakan tadi, somehow rather we can make our class as a macam contoh is with a full resources lah, our virtual class with a full of resources kan. Jadi the resources is everywhere. Oh, ini gambar yang telah dieksport tadi. Alright. Yes. Contohlah gambar saya ambil je daripada ni. So bila ada yang ni mana-mana. So maknanya kita boleh customize, of course apa tu gambar-gambar tu kita tengok jugalah some like sharing punya permission like copyright dan sebagainya. But then link kepada quiz, katakanlah macam kita dah buat apa yang kita buat mungkin this one saya tengok contoh baru-baru ni saya cuba buat sendiri. Apa yang berlaku, kita ada beberapa bilik, kita letak satu bilik untuk resources, they have to explore. There is no assessment dekat situ doktor. Explore saja di situ. And then kita bagi instruction dalam masa setengah jam selepas dia explore, kita set timer, masukkan ke bilik sebelah. So what they have to do is they have to move to another room for assessment. So assessment tu apa yang dia buat adalah perasan tak dekat classroom kita ni ada banyak-banyak meja tu, dia letak link dekat every table tu kepada Google, simple je, Google Form sahaja. Google Form sahaja, betul? Yeah. So as if like semua orang duduk di meja dan menjawab Google Form punya soalan. So it's just as simple as that. So But I think that Izzy, bila kita nampak pelajar-pelajar kita ni masuk ke dalam bilik ni, I think that the most important part is to highlight here is the ethics in entering the class kan. So maksudnya ini yang kita kata kena belajar yang digital ethics tu. So bila you masuk kelas, so what kind of ethics that you should portray kan. Itu tadi elemen-elemen yang kita tak dapat sebelum ni, kita dapat kita boleh bawa masuk dalam penggunaan teknologi ni. So, contohnya you can set the rules, you can set the ethics and how you should behave di dalam kelas di dalam kelas online ni. So ini yang saya katakan benda baru yang tak pernah berlaku, but we need to think about it and we need to make supaya kelas kita boleh berjalan dengan lancar. Yes. Dan kita boleh guna tadi tu. Yang tu yang saya kata tadi tu. If you have the capability to integrate, nak guna alongside Classcraft ataupun Class Dojo, you set that behavior punya target di situ. So as you observe what happened here, you can give assessment kepada, here is behavior assessment di situlah. So maknanya there is context yang tu. Dan features lain, badges dan sebagainya boleh kita integratekan sekali di sini. So we can have links, automated links. Cuma tak sempatlah kita nak share kat sini. Contohnya after katakanlah diorang dah selesai semua, kita minta diorang pergi ke satu checkpoint, they have to answer another exit tickets. Macam tadi, there's one features in Socrative which is kita boleh buat juga kita punya exit ticket sendiri. Just guna Google Form saja, exit ticket dekat situ. So what they have to do is answer these questions yang tu and then they can exit the room. So apa yang penting adalah kita nakkan feedback dia. Apa yang dia dah belajar waktu kelas tu. So, agree. So ada juga beberapa soalan daripada rakan-rakan kita daripada Safwan Azlan bin Saleh. Kalau murid pakai handphone kena download apa-apa tak ataupun dia memang web based sahaja? Okay, saya dah cuba guna handphone. Guna handphone saya gunakan Chrome. Di handphone boleh akses. Cuma dia kecil sikit lah kan space, sebab the best is actually menggunakan komputer. Tapi kalau guna handphone, saya rasa Android dia ada Chrome juga, boleh. Guna browser. Okay. Maksudnya dia sifat dia web based lah, bukan application kan, bukan apps. Yes. Cuma yang saya agak semalam anak saya cuba di iPad pun tak ada masalah, boleh juga. Okay. Betul saya dah cuba.
So boleh masuk. So insyaAllah. So dia, walaupun dia kata the best experience is using computer, but still boleh guna. Yeah. But I think that's still accessible lah. Just a matter of how satisfied are you with the screen. Kan? Kan kalau screen handphone tu kecil tu memang pedih lah mata kan. Tapi kalau you pakai tablet ataupun you pakai desktop or notebook, maybe give you a more satisfied view lah. Alright. Betul. Sebab bila kita lihat pun macam Google Meet ataupun Webex kan, dia punya settings tu uptight. Dia Google meeting kan. So this one is social presence system. Kita boleh letakkan kita punya elements banyak dekat situ, link our macam tadi kan badges ke apa, boleh letak link tu dekat situ. Just a matter of the reka bentuk lah, the design. Yeah, the design, the design of the room itself lah. So what is the purpose again? It must be goes back to what is your purpose and intention to have it, kan? So, somehow rather to create something new, it may take some time, but kita nak kita maksudnya this is what we call as the exploration of knowledge, kan? Maksudnya kita learn and relearn. Somehow we need to unlearn. So, menariklah perkara ni. I think that penting doktor sebab doktor move layan tu, sebelum saya terlupa juga, one thing yang satu lagi kita boleh buat adalah kita boleh upgrade kita punya macam kita punya participant tu. Katakanlah ada satu kumpulan tu, kita dah identify student kita 5 orang, kita lantik seorang ketua, lantik ketua itu menjadi co-host. Alright, faham? Okay. Bila dia jadi empower the student. Empower the student, dia boleh masukkan material dekat situ. Alright. Ini empowerment pun satu isu juga ni, nak empower ke tak nak empower kan. So sebab I think that just a matter to address whether the student should have the integrity, should have the responsibility, but empower them lah. Kan? So kalau selagi kita tak empower them, so how can they be a leaders kan. So ini juga perkara yang kita nak kena tengok juga. Dan kita boleh assess juga leadership dekat situ. Memang saya semester ni bila nak assess leadership tu macam-macam drama berlaku. So macam tadi 5 orang nak upgrade seorang jadi co-host, the other 4 ni will have to work with the co-host tadi. So because when they have to do something kan, so the communication skills macam mana nak buat, itulah antara drama saya semester ni. Pun ada. I think that the difficult instead of the difficult part on creating content, I think that the one more is difficult part is to manage the people, kan? So tambahlah pula dengan teknologi ni kan, how can you manage the people with the technology, kan? So again, it's something new that we need to explore, and we know mungkin experience je berbeza-beza lah. Tak bolehlah kita kata experience yang mungkin sama, betul tak? So experience berbeza-beza, dan pengalaman ini sebenarnya akan berikan orang kata apa, pengetahuan yang lebih kepada kita untuk mengatasinya pada masa akan datang. Betul. Corporate training pun dah berubah. Saya tengok saya dah join beberapa conference, ada yang go for basic like Google Meet dan sebagainya. Ada juga macam baru-baru ni minggu lepas UiTM ada buat virtual expo. Semua 3D, which is very satisfying pada saya lah, seronok dapat tengok di ATC dan sebagainya. So it enhance the experience, but definitely require a lot of kita punya design lah, apa yang kita nak capai itu kita balik. But yes, I think it's worth the effort lah. The experience just only can enhance when you design when you properly design lah, kan? Maksudnya baru dia boleh enhance the experience. If not, dia memang susah lah nak berlaku. Alright, kan? So customization element tu seronok lah. Saya tak tahu lah, saya kot yang suka boleh tolak sana sini kan. Because that is one of the thing that when dulu saya ingat bukan dulu lah, sekarang pun ada lagi. Farmville pernah dengar doktor? Farmville, yes. Saya main game tu. Kan? Bercucuk tanam. Ya, bercucuk tanam. Sehari tak masuk, habis kering tanaman-tanaman tu. What is actually element yang satisfying dekat situ adalah customization tu. Kita boleh tolak sana, tolak sini, nak tukar sana sini. Lepas tu siap pergi masuk kebun orang. Oh, macam ni dia design, cantik punya. Itu yang risau tu, bila kita sibuk curah air dekat dalam game, takut terlupa curah air dekat pokok sebenar di luar di rumah. So betul. So that is one of the addiction element yang ada. So sekarang ni tu yang bila kita cerita pasal gamification or game based learning, those elements of addiction, engagement tu yang kita nak masukkan sekali
Again, it's not a silver bullet, bukan penyelesaian untuk semua benda, but it's one of the strategy yang kita boleh adopt, option orang kata option yang ada pada kita. But definitely lah, macam tadi adalah kekangan dia macam internet connection dan sebagainya. But there are a lot of ideas lah, macam saya sebab background saya CS. Macam resources yang selalu saya tengok macam programming ke apa, if semua biasa dengar, if you can go to code.org, there's another resourceful, if you are teaching programming, yang ini macam-macam game untuk ajar Switch, whatever it is, then it's free untuk cikgu-cikgu, all the materials termasuk lesson plan dan sebagainya. This one can be embedded juga dalam Kumu Space tadi. Good, alright. So yeah, interesting. I think that nowadays kalau kita lihat on learning the programming codes, don't start change into the gamify punya approach. Dan I think that I want to share my experience menggunakan Switch Playground from Apple. So dengan lots of stage, saya ambil lah benda tu, saya buat and then yalah, kita tak ada basic knowledge on programming, we have no nothing, but through the approach of gamification tadi tu, I able to learn and complete lah satu modul. Kan walaupun satu modul tu banyak kan, banyak stages, but I think that the best element yang menonjol dalam Swift Playground tu adalah problem solving dan juga the critical thinking. Critical thinking dan juga creative thinking memang obviously nampak jelas di situ. Because one thing about programming is there's no one way of doing, satu cara je tak, dia banyak cara untuk buat. Betul. So you have to explore. So code.org material memang abundance. Minecraft ada kat sini dan sepatilah AI for Oceans is a game. Drag drop saja kat sini. So for those yang ajar asas sains komputer ke apa, Python pun ada dalam ni. So drag drop. So what you can do is actually get the link, masukkan dalam Kumu Space, they go there, the link here. So they have that experience juga. Ataupun nak bagi tugas kat sini boleh lah. But this one, ada banyak lah dekat sini, and if you're a teacher, you nakkan lesson plan dia pun is free also. So this is daripada kindergarten. Kalau nak ajar anak mungkin yang suka tu, instead of dia duduk dengan iPad tengok YouTube saja, mungkin nak bagi dia Flappy Bird pun ada dalam ni. Alright, interesting. Okay. So interesting. So then kebanyakannya adalah drag drop, so that they have to understand. But as they learn more and more, gamification punya elemen tu dia akan bagi points yang lebih untuk effort yang lebih. So, for example, instead of writing 4 codes, now you can simplify jadi 2 line saja. So they give you more points, for example. So that is also part of the gamification punya proses lah. Alright, so yang ni saya rasa ramai lagi ada kat dalam ni. Betul, ramai lagi yang tak boleh move on tu, teruskan biarkan mereka. Itulah kita kata, tuan-tuan dan puan-puan, kalau dah suka dengan konten ni kan, menarik dengan konten ni, ringan-ringan kelah tangan subscribe YouTube MTDI ni kan. Kliklah button subscribe tu kan, kliklah button like. Yang paling penting sekali tu tekan butang loceng tu, insya-Allah nanti kalau ada apa-apa latest news memang kita akan update di dalam YouTube insya-Allah. Dan terima kasih juga kepada mereka yang dah subscribe. UIT MTDI so far kita dah dapat subscriber seramai 1444 orang. Jadi terima kasih di atas sokongan tuan-tuan dan puan-puan dan terus bersama-sama dengan kami lah. Alright, maybe ada lagi apps ke Z nak share dengan kawan-kawan kita? Sebenarnya ada satu lagi yang sebab ada yang sebut, mungkin ada ramai dah guna, yang Blue Card ini pun boleh link terus ke Kumu Space. Alright, okay, interesting. So I think that kita ada satu lagi aplikasi sebab saya yakinlah ramai kawan-kawan kita dah tak sabar ni nak ambil quiz ni kan. Jadi betul, stay tune. Kan, stay tune dengan kita sampai hujung rancangan. Janji kita adalah satu hadiah daripada Selcom, satu hadiah istimewa daripada saya yang saya akan berikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Alright. So, okay, Blue Card adalah yang ini macam Kahoot Quizy, fokus pada gamification of the questions. Maknanya kita bagi soalan 1, 2, 3, kita jawab, kita dapat point dekat situ. Okay, dekat dalam Blue Card, kita kena main game tu, kita kena jawab soalan, which is educational punya part, untuk kita main game. It's orang kata flip, the flip concept of gaming itself lah. So macam ni,
let's say saya demo, I think kita nak main sama-sama, sempat ke Doktor dah 11 suku? Ataupun saya demo saja? Boleh je, boleh. Let's say saya hostkan game saya ni. Alright. So okay, bila kita nak host, kita akan ada banyak game yang kita boleh pilih. Different. Racing ke, classic is just like the Quizy or the Kahoot punya part. Okay. Cafe, kalau suka main game masak-masak, boleh pilih cafe, which is you have to prepare some food and then you kena bagi. Or Tower of Defense, where you have to strategize. Dia ni macam ala-ala Plant vs Zombie jugalah. You kena letak dekat mana, nak kena susun supaya ni kan. Alright, so let's say untuk hari ni kita pilih cafe. Cepat sangat lah kan. Okay, dan dia juga ada dua mode, sama ada kita nak assign ni sebagai homework, which is asynchronous, ataupun kita nak host line sekarang. So let's say saya pilih host. Kat situ player limit 60, I think 60. Tak begitu cuba lah Doktor sebab I think for free account only 60. Okay. So just like the Quizy punya ataupun Kahoot, dekat sini kita nak host now, but you can choose. Kita nak letak time limit ke ataupun kita nak letak cash limit. So the student has to earn certain amount baru game to stop. Kita tak ada masa yang banyak. Wah, ini best ni. I like the cash one instead of the time. Okay, kita ada masa yang limited. Let's say kita ambil masa, kita set 3 minit. Okay, let's say, okay, use random names. Okay, just for fun lah, this one. Kalau kita nak guna juga untuk assessment, then we cannot use random names lah. Make sure dia login betul-betul so that we can grab the ni. Alright, so now host now. So yang ini, rakan-rakan semua boleh masuk, pergi ke bluekit.com/play, masukkan kod ni. This one is very simple question. Soalan ramai-ramai. Kita masuk dekat bluekit.com/play, typekan nombor 904196. Jom kita join ramai-ramai. Jom kita cuba. Yang belum, especially belum pernah guna Bluekit, okay, boleh try. So yang ini dia boleh pakai web browser saja kan, bluekit.com. Betul. Boleh guna web browser through handphone pun boleh, tak masalah. Right, interesting. So ini mungkin boleh jadi option ke, I think it can be alternative kepada Quizy dan juga Kahoot. Betul. Alright. Untuk kelainan lah. Cuma satu benda untuk free account ni, dia punya markah tu, report tu, kelebihan Quizy dengan Kahoot kita boleh download terus dalam CSV file kan. Yang ini tak ada lah, free version tak ada. So itu kena upgrade. Tapi I think walaupun tak ada tu, just the list of leaderboard tu pun dah cukup dah. So music seperti biasa, music mereka berada. Okay. Doktor tengok nama dia orang memang nama gamer. Dahsyat kan? Oh, this is, sorry, tadi saya guna random name, sorry. Oh, you pakai random names alright. Saya pakai random name, so they don't have to lah. Random names lah. So itulah sambil tunggu-tunggu tu kan. Saya memang sekali lagi nak promote habis-habis lah ni UiTM punya YouTube, MTDI YouTube channel ni. Kalau boleh kawan-kawan yang belum lagi, yang dah sudah tu terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah, ya Allah ya Tuhanku, terima kasih lah sebab you all dah subscribe. Bagi mereka yang belum subscribe, ringan-ringankan tangan anda, ringan-ringankan mouse anda untuk klik subscribe di UiTM MTDI, dan seterusnya lah like di session, dan pada masa yang sama turn on the bell notification. Ada yang dah subscribe lama kita ni, alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Alright, so terima kasih banyak-banyak. Lagi insyaallah material bahan-bahan yang menarik betul, okay, betul, insyaallah. Kita 60 tadi so kita dah 58, 59, 60. Alright, boleh lebih rupanya 61, 62. Sebab tadi kalau ikutkan tu, okay, tak apa, I think it's memang 62 je. Okay, kita klik start lah. Bagus peserta-peserta kita ni kan, dia mesti ramai juga yang join kan. Bagus betul. So saya nantikan quiz nanti lagi ramai boleh join kan. Alright, okay, dekat screen masing-masing dia akan ada untuk prepare food. Okay, what you have to do is prepare food tu, you have to answer questions. Doktor dia join tak join saya tak join lah. Saya bagi kawan-kawan kita join. Cuma nak tanya, berapa bilangan partisipan Ada limit ke? Oh, kalau ikutkan tadi 60, tapi mungkin 60. terlebih dari. Alright, So okay. we have to
do is they have to ask, macam saya sekarang ni saya cuba nampak leaderboard lah. Okay. Nampak tak ada yang dah boleh upgrade serial to level 1? One thing, bila dia upgrade dia punya makanan dekat dalam tu, they will get more money. Alright, Cuma okay. sekarang ni sebab kita set 3 minit, so this is team effort. We have to, kita kena, sebab dia memang macam tadi kan, 10,000 kata kan? Yep. That is actually team effort. So they have Alright. to answer questions, but soalannya memang mudah je lah. Soalan saya memang berkenaan dengan benda So meaning that we can see here the cons here adalah jumlah participants lah. Maksudnya is a limit into 60 60 participants, right? Dan tapi kalau soalannya bagaimana ni Puan Zee? Okay, soalan dari segi design is best for you to sebanyak soalan yang mungkin sebab dia akan repeat soalan tu. Kalau kita letak sikit sangat soalan, so dia akan berulang benda yang sama. So definitely towards the end, memang cuba kita tengok the first one tu dia dah sampai $38 dah. Punyalah cepat dia jawab soalan. Alright. Soalan saya mudah je doktor, just tanya bendera mana. Tentang jalur gemilang lah sebenarnya dan bendera-bendera ni. So when they upgrading tu maknanya the number of berapa banyak yang betul tu makin banyak dan dia boleh upgrade. Itu yang kat tepi tu. So this is the one that kita nampak lah. Ya, yeah, betul. So this one, so kalau tengok dekat sini masa tinggal lagi lebih kurang 50 saat. Sebab tu saya kata tadi it's very important for us to understand the technology, the apps and how we can address this at scale kan. Maksudnya contohnya macam ni sekarang blockade ni macam 60 orang. So mungkin tak sesuai untuk kita lah. Mungkin kita kena guna yang nak banyak, nak lebih daripada 60, so kita kena guna mungkin Quizy or Kahoot. Kan, tapi yang penting adalah kita ada knowledge tersebut sebab kadang-kadang bila kita tak explore and suddenly kita cuba nak apply dalam kelas and suddenly ada masalah pula. Kan? Jadi ini yang akan berikan kita maksudnya dengan pengetahuan ini akan berikan kita sedikit maklumat supaya kita boleh sesuaikan dengan pengajaran kita nanti. Alright. Setuju. Sebab dan bergantung juga kepada nature subjek kita. Macam contohnya macam ni kan melibatkan soalan-soalan, kita boleh upgrade soalan-soalan yang macam contohnya multiple choice, true false, okay simple tu. Formative assessment sangat bagus yang ni. Dan dia ada team effort dekat situ because the total accumulation. So macam ni, nombor 1 Anvil Spin. Saya pun tak tahu sebab guna random tadi. And then kita ada juga leaderboard ada di situ. Dari segi collective effort which is collaboratively they are working towards one goal pun ada di situ. Okay, kalau kita tengok view report ni, so ada 121. This is very simple. Of course, kalau kita compare Quizy dengan Kahoot dia lebih. Tapi kalau tengok dia punya appealing tu memang macam budak-budak macam fun kind of feeling juga kan, tulisan besar-besar kan dengan dia punya warna dia macam ni kita tahu tengok dia daripada dia jawab 20 soalan, daripada 20 soalan 8 salah. So we have to work ni head scholar ni 100% correct. So mana-mana left early ada yang keluar correct berapa persen. Okay, this one is for the teachers. I think in terms of gamification punya part, if we have a number of tools that we nak combine, jadikan dia satu leaderboard besar, kita boleh pelbagaikan. Tu tak spesial sangat. Anvil Smith ni 100% correct. Siapa Anvil Smith ni? Sila reviewkan diri. Hebat ni dia. Alright. So ada satu soalan Zee daripada Tigot Lau. Saya kerap kali menghadapi masalah. Murid sentiasa mengadu bahawa mereka sentiasa diberhentikan dan tidak dapat log in sekali lagi. Bolehkah cikgu menjelaskan bagaimana untuk menyelesaikan masalah ini? I think that in terms of attempt kot. Kan, maksudnya kalau kita tengok Kahoot dan beberapa aplikasi lain, dia macam ada, we can set the attempting punya times kan. Ada yang kita kata sekali saja, you can attempt 2 times ataupun 3 times kan. Jadi mungkin in terms of setting tu kita boleh tengok on the attempt how many times yang pelajar-pelajar kita boleh buat. Kan? Setting tersebut. Dan ya. Dan kita tengok juga dia punya macam dekat blue card ni. Dia ada pacing tak? Yes, dia ada pacing juga. Sama ada nak juga, kan? Sama ada dia self pace ataupun dia is a online seperti apa yang kita is a instructor pace kan? Yes, ada banyak juga kat sini. Yeah. Right. So yang itu dipengaruhi jugalah. So macam doktor cakap tadi macam mana kita nak set tu.
Macam solo ni tadi synchronous Ya. lah. Post Ya. ramai-ramai. So yang solo ni memang dia punya self learner Dia pace punya lah. self pace kan, kan. I think that maybe kena tengok kepada dia punya attempt times dan juga dia punya mood of solo ataupun hosting ataupun instructor mood. Yes. Alright. Betul. Okay. Okay, so boleh create banyak kat sini. But yeah, definitely untuk premium account, bila kita upgrade, dia akan ada banyak lagi lah. So saya dah tengok certain things bila saya cuba, so dia akan minta kita upgrade lah. Macam contoh reporting tadi, saya nak report yang detail tu, per students pun, itu pun dia minta banyak. Saya nak tahu exactly soalan mana yang dia betul salah tu, so I have to upgrade lah. Yang tu memang, yeah, that is the business model lah kan. So Bluecard, kalau subjek yang berbentuk menghafal, Brainscape is also one thing boleh explore lepas ni. We don't have the time but yes. Menarik. Itulah Dan kalau link tadi. nak ikutkan Z, banyak benda kita nak share Z, tapi itulah kita punya masa pun tak berapa nak mencukupi kan. Alright. Betul. Jenis subjek berbeza pun akan ada special. Akan ada approach, ya, berbeza-beza. Kan? Kita boleh dapatkan link ni. Letakkan dekat kita punya Kumu Space tadi. Masukkan dekat mana-mana Kumu Space kita, link. Katakan kita Ada lagi tak keluar. Ada lagi yang tak nak keluar tu Z. 6 orang lagi dekat dalam tu. Saya takut yang bilik 4 orang tu orang-orang MTDI sahaja yang tak nak keluar tu. Takut Dr. Zurita dalam tu, Dr. Hana dalam tu, duk main-main dalam tu lagi. Tak tahulah 4 orang kan. Yang 6 orang tu mungkin cikgu-cikgu kita lah. Okay. Dan game-game dekat dalam ni sebenarnya semua ni clickable, boleh main. Ya. Tu yang seronok tu yang semalam tu bila meeting saya makan, tiba-tiba ada yang tiba-tiba pergi main word gas. Mana tu cakap, mana kita punya coordinator ni cakap kan. Sekejap lah nak try ni. Macam-macam ni coffee semua ni semua boleh ditekan lah. So nampak tak bila saya tekan coffee, pada saya punya ni ada coffee dekat situ dan coffee tu akan habis. Itu yang menarik tu, saya macam dah habis, nak pergi ambil lagi lah. Walaupun dia pun. Betul. So this one if ada menarik juga mungkin lah nanti kalau ada mana-mana cikgu yang create their own space, yang guna gambar-gambar daripada sekolah, dia ambil kan gambar-gambar sekolah. Dia boleh share dengan kita kot. Betul. Boleh share kan, tu menarik sangat. Saya of course lah semua orang pun nak balik semula ke sekolah, tapi keadaan COVID sekarang saya rasa belum lagi lah mengizinkan. So mungkin ada koknya mana-mana cikgu yang rindu. Mungkin ada anak-anak yang rindu nak balik ke sekolah. Dia boleh recreate balik dia punya classroom. Yep. Sama feel dia, mejanya ke kan. Seronok tu. Betul. Okay, doktor ada. Okay, so this one ramai ni yang baru masuk tadi. Boleh explore. Dan setiap item ni, macam contohnya tadi whiteboard tadi dah. So this one. I think that untuk Kumu Space ni memang free and you can get access all. Tak ada pay apa-apa lah sebenarnya. Kalau saya sepanjang saya guna ni memang tak ada lagi lah. Kan memang is for free. Jadi nak customize dengan logo dan sebagainya tu yes. Yes. Tapi I think that we don't want need to have that kan sebenarnya kan, because of we want to use the application. Yang ni dan bilik pun boleh create sampai tu lah maksimum. Boleh tambah lagi. So dan kita boleh customize juga. Tu nak build your own ni, apa-apa nak buat lah. Itu yang kita kata tadi, katakan nak letak your own tu. Misal katalah kan macam kita tengok Dr. Zurita ni dah seronok sangat di dalam bilik tu tak nak keluar-keluar. Boleh ke kita boleh remove kan Dr. Zurita daripada bilik tu? Boleh kan sebenarnya? Saya boleh close, yes. Saya boleh close. You can close. Sebab saya tengok Dr. Zurita tu duk berpusing-pusing kat dalam bilik tu kan. So dah seronok sangat dia tak nak keluar dah. Ya, jadi kadang-kadang sekolah kan buka pukul 8 sampai pukul 5 je. Pukul 6 je kan. Pandai-pandai lah balik. Saja-saja melawak. Okay. Jadi yes. Okay. Dr. Pintu Edubytes kata apa? Yes, can get the analytics in paid version. Maksudnya kalau nak bayar, bayar dapat yang paid version. Alright. Paid version. So you have to pay. Depends lah. If for example, if you want to share with the fellow teachers kan, boleh lah. It's investment lah pada saya. Kita boleh share di 3 orang satu account, but macam mana lah kita creatively lah kan, bukan akal, creatively.
Sebab kita Okay, ada banyak. Zee, kita sebenarnya dah sampai pukul 11.30. As what we promised, we want to have the session yang ditunggu-tunggu oleh semua rakan-rakan kita di YouTube. Alright, insyaAllah kita nak sediakan quiz. Alright, jadi Hadiah tu misteri lagi doktor? hadiah tu masih misteri lah. Hadiah tu masih misteri lah. Saya tak nak reveal. Tapi ini hadiahnya tak adalah mahal mana, tetapi ini merupakan koleksi peribadi saya dan saya sayanglah benda ni sebenarnya. Dan ianya sangat bermanfaat. Sangat bermanfaat. Saya boleh kata ianya sangat bermanfaat. Alright. So tapi tanya tu. Dia cikgu kalau guna common space tak boleh masuk ke Meet. Tak perlu. Kita tak perlu. lupa tadi. Kita lupa nak share screen share kalau cikgu nak mengajar. Ya. Tunjuklah sekali kita- lagi. Kau diorang ingat kena masukkan Google Meet dan sebagainya, tak payah. Sebab you all nak tahu Dr. Pinto ni adalah Dr. Nadia on the third webinar hari tu. Ya. Kan? Ya. Sekejap saya share semula. Sebentar. Saya lupa tadi. Itu antara features yang saya suka juga. Saya ingatkan mula-mula macam mana nak mengajar kat sini mula-mula Tapi bahasa senang rupanya. Boleh skrip, maknanya pelajar macam masuk dalam kelas boleh duduk mana-mana. Tapi lah. Okay, button di bawah ni, let me ni, okay. So dekat bawah tu sebelah broadcast tu ada screen share. Okay, screen share ni katakanlah saya nak share some material, slides dan sebagainya. Bila saya klik aja screen share ni, saya nak broadcast ke mana? Semua bilik ni saja. Katakanlah bilik ni saja kan, anak murid kita semua ada kat sini. So start broadcast. Saya nak share, katakan saya nak share screen 2 saya. Kosong sekarang ni. Alright. So this is actually the view yang you all nampak, kosong je lah. Tapi katakanlah saya nak buka something like, for example, Adobe ke apa ke, let me drag it there. What you can Ada see. yang nakal-nakal tu dia kata Dr. Syam nak bagi like cyber ke? Ada yang kata Dr. Syam banyak gadget nak dia let go. Pandai-pandai je Dr. Pintu dengan Dr. Ani ni kan. Boleh. Teka-teka tu nanti tu. Apa yang kita boleh dapat Apa yang saya nak bagi tu kan? Rahsialah. Yang penting menang. Penting menang. Okay. So macam ni contohnya bila saya share saya punya screen. So semua student akan nampak yang ni lah. Ataupun kita boleh broadcast. Okay kelas, kita akan mula sekarang, sila masuk ke classroom. Semua masuk ke classroom. Kita boleh share screen di sini. Alright, interesting. Very interesting. Share screen. Okay. Dan kita ada chat dekat sini. Okay. The basic features tu pada saya cukup untuk. So tu saya kata tu Google Meet high level. Google Meet high level. Boleh share screen as a window kan. As a window tab. Student nak buat presentation, itu tadi tu lah. Boleh Promote dia jadi co-host. Yes, promote dia as a co-host, then they can present. Menarik, sangat menarik. Sangat menarik. Cikgu-cikgu jangan lepaskan peluang untuk explore. Mungkin kami tak sempat nak cerita panjang, tapi you all can explore one whole day to get the idea on how to do it with the common space. Alright, Zee, is it we are ready for quiz? Sekejap saya buka sebentar. Cari Ada suara tu, nampak? Suara besar. Yang tak keluar di common space. Saya saya tak keluar. Itulah dulu saya bisa pergi jamuan hari raya tu pun macam itulah juga. Socialize kan. Dah lama tak jumpa banyak cakap ni kan. Memang walaupun jumpa dekat virtual je. Virtual sahaja. Virtual sahaja sekejap. Tuan-tuan dan puan-puan, masa ni nanti-nantikan kita ada 479 orang yang kemungkinan besar mempunyai peluang untuk memenangi 3 hadiah utama, tempat ketiga, kedua dan ke-1. Ke-1 bukan pertama, ke-1. Pertama, okey. Dan insya-Allah hadiah pertama tu memang ada hadiah tambahan daripada saya lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita sedang menantikan kuis yang telah pun disediakan oleh speaker kita. Alright. Saya akan share kan. Saya rasa boleh nampak saya punya quizy. Yes, kita boleh nampak dia punya quizy. Kita nak pastikan kalau boleh semua masuk lah. Kita tak nak tinggal seorang pun kalau boleh. Tapi kena cepat lah kan. Jadi kita akan beri sedikit masa kepada semua rakan-rakan. Okey, untuk log in, saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan menggunakan nombor
telefon tuan-tuan dan puan supaya kami boleh hubungi dan berikan hadiah itu kepada tuan-tuan dan puan. So saya cadangkan untuk tuan-tuan dan puan berikan nombor telefon sebagai pengganti nama supaya kami dapat hubungi tuan-tuan dan puan-puan. Saya ulangi kali ketiga letakkan nombor telefon tuan-tuan dan puan-puan supaya kami dapat hubungi pemenang kita pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah kita akan mulakan. Alright, bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Tapi pada saya nampak putih lagi lah, blank. Blank lagi? Saya dah Warna nampak. putih. Sekejap Blank Sekejap, lagi. Masih juga. blank? Masih blank. Saya nampak. Okay, you need to reshare again. Ataupun tak payah full screen ke macam mana ke? Saya tak payah full screen. Sekejap. Saya refresh balik. Mereka minta juga kita share link di dalam YouTube sebentar ya. Sekejap. Kita let speaker kita tu do some kind of arrangement sekejap. Okay, saya akan tampalkan link tersebut di... Okay, berikan pada saya. Sekejap saya masukkan dekat chat. Okay, never mind. Take your time. Jangan letak nombor telefon dekat YouTube, letak nombor telefon dekat dalam penyertaan kuizi ini nanti. Right? So okay. Kita akan cuba sharekan link di YouTube. Cuma tinggal nombor telefon tu perlu dimasukkan di dalam kuizi application nanti. Alright, saya akan kongsikan link tersebut. Boleh saya kongsikan sekarang, Z? Boleh. Boleh Sebab tu sekejap saya share balik sebab saya juga tak nampak. saya rasa Z kena reshare balik sebab kita tak nampak the screen still white. Share. Biarkan macam ni pun tak apa Z, supaya kita nampak. Alright, so dah ada 17, 20, okay. Ingat masukkan nombor telefon, jangan masukkan nombor selain nombor telefon lah. Jangan masukkan nama, nanti susah kita nak call. Alright, masukkan nombor telefon. Takut lupa yang termasuk nombor IC Takut terlupa, kan? ya. Ramai sangat kan? Ya. Yang pentingnya kena bagi tu sebab nak hubungi untuk hadiah tu. Penting tu. Kita nak hubungi nak bagi hadiah tu, kan? Sebab kita dapat makluman yang tak tahu Hana ni betul ke Hana ni ada peserta yang join dengan kita daripada slot pertama sampai slot yang ketiga, dia dapat hadiah tak kira nombor 1 ke nombor 2 nombor 3, betul? Ada? Ada yang webinar yang lepas tu ada yang dia pernah dapat dua kali Dua kali kan? Alright. Memang hardcore gamer tu. Memang tangan dia laju dia. Kepantasan. Kuis ni dia memang kepantasan. Dr. Zurita kan, dia kata apa? Hari ni saya partisipan, saya harap saya menang. Asyik saya je kena post hadiah. Memang hadiah yang Dr. Zurita yang post. Postkan lah Mak Okay. Tapi memang, saya ingat dulu yang kelas pagi saya kata, kelas sendu saya tu. Sampai minggu ketiga, bila dia nampak McDonald kat depan tu, dia jawab Kahoot sambil berdiri. Dengan harapan dapat line kuat sikit. Dia duduk depan tu. Padahal dia jawapannya sama je. Memang memang. Tapi yang kelakar pasal Dr. Zurita ni, dia tahu dia nak jadi partisipan, dia tak pakai akaun MTDI, dia pakai akaun personal. Untuk komen dekat dalam YouTube. Betul. Alright. Semangat tu. Kita nak. Orang kata apa? Urgent optimism. Keyakinan tu. Yang kita ada Nizatul kata apa? Hadiahnya best, boleh guna untuk online class. Ada yang pernah dapat daripada webinar 1 sampai webinar 3 Dr. Syam. Tu saya kata memang ada. Kan? Seronok tu. Adakah apa dapat gadget apa yang kita nak bagi banyak ramai yang ini supaya persaingannya lebih sengit. Alright. Okay. Seronok. Itu yang benda yang kita nak
Sometimes tu lah bila orang cerita pasal gamification is about engagement lah. Macam kelas dojo tu, the latest one yang saya tengok, there's one publish ni, dia tunjuk untuk class of 60 students, the improvement dari segi negative behavior tu memang nampak significantly decrease lah. So bila kita tengok tu, because the teacher is actually monitoring, so they have the feeling tu. Correct. Then they can exchange the points. Tu yang kadang tu kita rasa macam alah, tu yang macam Shopee tadi tu kan. Coins tu sikit je nampak. Coins tu sikit je. I think lagi satu selain daripada Shopee, Grab yang you boleh dapat yang ada yang makan gold rewards kan. Gold rewards ke gold point apa benda tu kan. Itu antara benda yang saya buat lah. Tapi itulah saya ada masalah bila saya dapat point tu saya tak guna, saya sayang. Guna. Saya memang laju je. Dia dapat ni. Contoh paling mudah, gamification dalam Starbucks punya apps. Reward. Reward. Yes. Sampai fikir balik, alah rugilah kalau dia guna Grab tak dapat reward. Dapat reward and then you rather than pergi you drive through and get your drinks, right? Itu doktor ni kata apa? Saya rasa Dr. Syam nak let go mic lama dia sebab dia pakai mic yang dah upgrade baru tu. Saya pandai je doktor ni. Aduh. Itu betul juga lah tu. Okay. So kita 318, kita nak tengok. Kita nak bagi sampai 350 atau 400. Kita bagi sikit lagi masa. Sikit lagi ya. Bagi sikit lagi masa. Gamification is orang kata one of the thing, if we use properly, is a powerful tools lah sebenarnya. Sebab tu kalau tengok dalam bisnes dah banyak. Saya tak tahu diorang ni. I think Dr. Pinto dengan Dr. Ani ni tengok dia kata apa. Dia nak let go MacBook baru dia sebab dia nak beli yang baru. Saya pun nak masuk juga tapi saya jadi host tak boleh. Ya Allah ya Tuhanku, diorang ni kan nakal-nakal belaka. Ataupun ikutnya doktor nak bagi iPad Pro ke. Itulah dia. Okey. Kita tunggu lagi 350 kita tutup. Alright. Baik, sikit lagi 20 orang. Lagi 20 orang. Dia menarik. Jangan lepaskan peluang. Seronok. Itu dia. Itu saya punya experience lah. Saya lah kot perangai buruk saya kadang-kadang kan. Walaupun dapat pen sebatang pun sanggup. Hadiah. Dr. Ani jangan dengar cakap Dr. Nadia. Alright. Okay, now kita tinggal sikit lagi 15. Alright. Ingat masukkan nombor telefon supaya kita boleh hubungi anda. Tapi tak apalah kalau dah masuk nama nanti yang menang tu jujurlah kan. Jujurlah. Okay. Rasa tamak dah. Saya dah rasa tamak ni. Aduh. Hai. Okay, I think that the numbers looks like macam they start kat situ. Okay, ada yang kata ni macam problem jacuzzi tapi rasanya I think maybe internet connection. I guess so. Alright, so alright, so can we push the start button atau? Absolutely yes. We can start now. Mari tuan-tuan dan puan. Kita kena senyap sikit sebab kita tak nak ganggu tumpuan mereka. Jangan tengok rakan sebelah sebab tak ada orang. Yes, gamifikasi adalah merupakan kaedah. Okay, mana satu agaknya? Zafran tempat pertama tadi. Okay, jap. Wah, ramai. Ramai yang jawab pilihan yang kedua. Full question view. Kita tengok balik.
Gamifikasi merupakan pembelajaran menggabung permainan dan pembelajaran. Itu adalah game-based learning. Gamifikasi adalah penerapan elemen mekanisme permainan dalam persekitaran asalnya bukan permainan. Okay, next question ya. Ada 5 soalan je kan? Ya, 5 soalan saja. Ini boleh pick sebanyak ni. Saya tak nampak nama Dr. Zurita dengan Dr. Hani. Ke manakah mereka? Okay, kita tengok apa. Alright. Okay, kita tengok apa tu. Yes. So chart view, participant view. Okay. So soalan seterusnya. Sebenarnya semua pilihan tu adalah gamifikasi punya features ya. Okay, next questions. Okay, kena cepat. Alright. Okay, siapa tu? Tempat pertama. Okay, seterusnya soalan yang keempat. Keempat ke ketiga? Keempat, yes. Nak masuk soalan yang keempat ni saya seriau pula. Baik, sekarang ni adalah soalan yang terakhir. Okay, berubah ya tempat. Tempat ni yang nombor 1 dah turun ke nombor 2. Alright, so soalan yang terakhir. Bismillah. Okay. Okay, doktor. Alright. So we got the result. We got the results. Mana Tapi tadi? macam nombor 3 tu macam kenal lah. Nombor 3 tu macam kenal. Tapi itulah nama Dr. Zurita dengan nama Dr. Nadia dengan nama Dr. Ani tak ada pun. Saja kacau dia orang. Alright. Okay, jom kita tengok siapa. The leaderboard. The leaderboard. Sebentar ya.
Saya punya komputer pula struggle di sini, minta maaf ya. Okay, sorry. Do we have that? No. Oops, sorry. Apa yang saya tekan tadi? Sorry. Komputer saya hang. Okay, so this is Alright, the okay. what? So, tahniah kita ucapkan kepada 3 pemenang. Alright, kepada 3 pemenang. Pemenang pertama adalah, can we get the first 3 tu? The first mana tadi Sama ya? dekat participant names tu ada, okay. Okay. Alright, so the first 3-nya adalah tempat ketiga jatuh kepada Nur Amalina 013 288 dan seterusnya. Kemudian pemenang kedua adalah 0196631 dan peserta pertama kita yang memenangi tempat pertama kita adalah 012 245 2116. Alright, so tahniah kita ucapkan kepada semua pemenang dan tuan-tuan dan puan-puan akan dihubungi oleh pihak urus setia dan insya-Allah hadiah tuan-tuan dan puan-puan akan diberikan insya-Allah lah dalam masa yang terdekat inilah insya-Allah lah kita akan usahakan untuk berikan hadiah ini kepada tuan-tuan dan puan-puan. Walau bagaimanapun kita ucapkan ribuan terima kasihlah kepada semua peserta-peserta kerana telah bersama-sama menjayakan kuis ini. Dan saya faham biasalah adat menang atau kalah orang kata apa sebahagian daripada permainan lah. Jadi jangan ambil hati bagi mereka yang tak menang. Alright, insya-Allah nanti tahun depan ada lagi rezekinya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, untuk webinar kita pada hari ini, saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat scan QR code link kehadiran webinar yang keempat dan pada masa yang sama juga tuan-tuan dan puan-puan boleh daftar link pendaftaran untuk webinar kelima hands-on aplikasi mudah alih untuk pendidikan yang bakal berlangsung pada 23 September 2021 merupakan webinar kelima, webinar terakhir CYDIP 2021. Alright, jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat sahkan kehadiran. Alright. Nak upgrade knowledge yang hari ni kepada aplikasi mudah alih pula. Ya, betul. Nak upgrade knowledge hari ni kepada aplikasi mudah alih. So, jangan lepaskan peluang tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada satu lagi webinar. Terus sokong kami seperti mana anda sokong kami daripada webinar pertama, kedua, ketiga dan keempat. Dan pastinya webinar kelima bersifat hands-on dan saya rasa tuan-tuan dan puan-puan jangan lepaskan peluang ini. Jadi walau apapun saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua peserta. Sebelum saya serahkan kepada pengurusi majlis, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada semua peserta yang ada. Terima kasih kepada speaker kita TS Nurziatul kerana menyediakan konten kita untuk hari ini. Terima kasih kepada semua and hand over back to you. Ani, silakan. Okey, terima kasih kepada penceramah kita, Puan Z. Puan Z banyak memberikan maklumat dan juga informasi yang terkini mengenai gamifikasi dan juga memberi panduan pada cikgu-cikgu untuk memulakan sesi gamifikasi untuk diadaptasikan di dalam pembelajaran masing-masing. Dan juga kita berharap cikgu-cikgu dapat mengaplikasikan apa yang kita belajar hari ini. Banyak benda yang kita belajar hari ini sebenarnya. Di samping kita sendiri mengalami dan juga cuba untuk bersama-sama dengan penceramah kita sediakan bahan contohnya dan juga sama-sama tunjukkan minat yang mendalam dengan topik webinar 4 ni. Tak dilupakan juga terima kasih kepada moderator kita yang tak ulung dan yang tak asing lagi lah, semua orang kenal daripada webinar pertama lagi.
Dr. Syam Dr. Syamsul yang sama-sama memberikan idea dan pendapat untuk cikgu-cikgu adaptasikan apa sahaja maklumat yang kita dapati daripada webinar ni untuk kita meningkatkan lagi pengajaran dan pembelajaran kita di masa akan datang. Okay, terima kasih saya ucapkan kepada semua peserta, terutamanya cikgu-cikgu yang memberikan komitmen sepenuhnya daripada pagi sampai ke pukul sekarang hampir pukul 12 tengah hari. Okay, terima kasih diucapkan. Semoga webinar yang kelima, webinar yang akan datang ni yang kita akan adakan, cikgu-cikgu dapat bersama-sama kita lagi meneruskan sesi pembelajaran dan perkongsian ilmu yang kita akan bawa di webinar akan datang. Jangan lupa juga subscribe pada channel kami iaitu channel ITM MTDI. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Sebelum kita akhirkan, saya nak mainkan sekali lagi video promo kita untuk berikan semangat kepada rakan-rakan kita supaya ingat bahawa our last event pada 23 September. Alright, so this is our last promo. Alright, okay. Bye-bye. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum semua. Bye-bye. Thank you so much.